أرشد الخلق لدين الحق بسيفه وحديه للحق محمد عقب لرسل ربه وصحبه وحزبه وبعد فعلمه بأصل الدين محتم يحتاج للتمييز من التدوين كذلك الهمم فصار فيه الاقتصار المنتزم فهذه أرجوزة لقبتها جوهرة التوحيد قد هزبتها والله أرجو في القبول نفيعا بها مريدا في الثواب طامعا وكل من كلف شرعا وجبا عليه أن يعرف ما قد وجبا لله والجائز والممتنعا ومثل ذا لرسله فاستمعا إذ كل من قلد في التوحيد إيمانه لم يخلو من ترديد ففيه بعض القوم يهدي الخلفا وقال إن يجزم بقول الغير كفى وإلا لم يزل في الضير وجزم بأن أولا مما يجب معرفة وفيه خلف المنتسب فانظر إلى نفسك ثم انتقلي للعالم العلوي ثم السفلي تجد به صنعا بديعا حكمي لكن به قمنائه العالمي وكل ما جزى عليه العدم عليه قطعا يستعيل القدم وفسر الإيمان بالتصديق والنطق فيه الخلف بالتحقيق وقيل شرط كالعمل وقيل بل شطر والإسلام اشرحن بالعمل مثال هذا الحج والصلاة كذا الصيام فرض والزكاة ورجح زيادة الإيمان بما تزيد طاعة الإنسان ونقصه بنقصها وقيل لا وقيل لا خلف كذا قد نقل فواجب له وجود والقدم كذا بقاء لا يشاب بالعدم وأنه لما ينال العدم مخالف البرهان هذا القدم الحمد لله على صلاته ثم سلام الله مع صلاته على نبي جاء بالتوحيد وقد عرى الدين من التوحيد فأرشد الخلق لدين الحق بسيفه وهديه للحق محمد عقب لرسل ربه وآله وصحبه وحزبه وبعد فاعلمه بأصل الدين محتم يحتاج للتبيين لكن من التطويل كلات الهمم فصار فيه الاختصار المنتزم وهذه أرجوزة لقدتها جوهرة التوحيد قد هزبتها والله أرجو في القبول نفيعا بها مريدا في الثواب طامعا فكل من كلف شرعا وجبا عليه أن يعرف ما قد وجبا لله والجائز والممتنعا ومثل ذا لرسله فاستمعا إذ كل من قلد في التوحيد إيمانه لم يخلو من ترديد ففيه بعض القوم يحكي الخلفا وبعضهم حقق فيه الكشفا وقال إن يجزم بقول الغير كفى وإلا لم يزل في الضير
واجزم بأن أولا مما يجب معرفة وفيه خلف المنتصب. فانظر إلى نفسك ثم انتقل للعالم العلوي ثم السفلي، تجد به صنعا بديعا حكامي، لكن به قام دليل العدم. وكل ما جزى عليه العدم عليه قد يستحيل القدم، وفسر الإيمان بالتصديق والنطق فيه الخلف بالتحقيق. قيل شتر العمل وقيل بل شتر، والإسلام مشروحاً بالعمل، مثال هذا الحج والصلاة، كذا الصيام قدري والزكاة. ورجحت زيادة الإيمان بما تزيد طاعة الإنسان، ونفسه بنفسها وقيل لا خلف كذا قد نقلا. فواجب له الوجود والقدم، كذا بقاء لا يشاب بالعدم، وأنه لما ينال العدم مخالف البرهان هذا القدم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين، وافتح علينا فتوح العارفين، واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. ربنا زدنا علما نافعا، وارزقنا فهما صحيحا، يا ربنا يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. الصفة النفسية الوجود. Tengok dia kata, kemarin ni bahas masalah sifat Allah Ta'ala terbagi kepada 4 bahagai. Satunya nafsiyah, keduanya salbiyah, ketiganya ma'ani, keempatnya maknawiyah. Semua sifat tu 20 sifat yang telah dipilih oleh Imam Sanusi dan mereka yang mengikutinya. Tu 4 bagai. Sifat nafsiyah ada satu. Ya dah tu. Patutnya hok ni nak bahas dengan cara halusilalah. Kata dia as-sifatun nafsiyatu. Bermula sifat nafsiyah itu ialah al-wujudu. Wah, tak ada khabar, tak ada apa tu. Tak apalah tajuk dia gitu. Thumma innal wujuda sifatun nafsiyatun kama taqaddama. Tu wa haqiqatu sifatin nafsiyati al-halu al-wajibatu lidzati ma damati zatu ghayra mu'allalatin bi'illatin. Ni kena amati sikit lah takrif ni lah. Kadang-kadang keliru kita. Tu. Kata dia summa kemudian. Summa tu li tertib zikri saja ni. Nak tertib susunan cakap pair saja. Bukan kata li tertib wat tarokhi apa semua tak.
Maknanya nak tertib zikri ya. Summa kemudian kata dia inna. Tapi walau bagaimanapun summa apa-apa pun lepas pada dia tu inna tu kena wajib baca kasrah hamzah lah. Bila berlaku inna selepas pada summa wajib kasrah hamzah. Tu waktu kaedah dia mati dah gitu. Summa innal wujuda kemudian sesungguhnya. Al wujud itu wujud Allah Taala tu. Sungguhnya ada Allah itu qaba'ina sifatun, ialah dikatakan sifat. Wujud tu sifat. Sifat apa? Nafsiyatun, sifat nafsiyah. Sifat nafsiyah. Ini berlaku di atas pendapat yang kita kata sifat itu ghairul mawujud lah. Tapi tak apa, ya asal khilahnya di masa Allahnya ghairul mawujud ke ainul mawujud masa Allah dia. Lepas tu punca daripada khilah tu keluar pendapat macam-macam tu. Tu kita nak bahas tak lagi lah. Sifatun nafsiyatun, sifat nafsiyah. Sifatun yang kita kata mangsubatun ila nafsi. Sifat nafsiyah, sifat yang dinisbah kepada diri. Apa makna diri? Yakni zat. Sifatun nafsiyatun, sifatun yang mangsubatun ila nafsi ayizzati. Maknanya itu sifat yang dinisbah, dibangsa kepada diri. Sifat rasa diri, sifat jenis diri, sifat yang dinisbah kepada zat. Kenapa kata gitu? Sebab apa kata gitu? Kerana sifat tu seakan-akan diri zat dah. Sehingga tak akan boleh sabitnya zat kalau tidak ada sifat tu. Tak boleh ada zat kalau tidak sabit sifat tu. Maka sifat tu dikatakan sifat nafsiyah, sifat yang rasa diri. Ya kena wakda obik sukulah ni, takrif dia ni. Takrif dia. Kita buat gini, sifatun nafsiyatun, yakni as-sifatun an-nafsiyatun tu, yakni wahiyah. Wahiyah as-sifatul lati, as-sifatul lati la tuqalu, tidak diakal, tidak dapat dipikir. Aqala ya lah. La tuqalu az-zatu biduniha. Itu takrif. Kalau kita jumpa oleh kitab-kitab ulama akan datang takrif sifat nafsiyahnya dengan gini. Betul. Nampak tu dah. Sifat nafsiyah tu ialah, dia kata allati hiya allati, ialah sifat yang. As-sifatul lati, sifat yang. Sifat yang mana? La tuqalu, tak boleh dipaham, tak boleh digerti, tak boleh dipikir, tak boleh terbayangkan zat. La tuqalu zatu, tak boleh diterbayangkan zat, tak boleh fikirkan zat, tak boleh geti zat. Biduniha, dengan tidaknya, dengan tidak sifat itu. Kalau tidak ada sifat tu, kalau tidak sifat itu, kalau tiada sifat itu, kalau tak sabit sifat itu, tak boleh geti dan terpahirkan zat. Wujud ni penting wey. Sebab tu ayah dia sekian kata sifat ni, yang kata sifat mudah-mudah faham, sifat yang bahasa tunggu diri. Tu. Sifat yang menunggu diri, menunggu diri zat. Sifat tu tunggu, tak serupa sifat lah. Sifat wujudnya tunggu, tunggu akan zat. Orang panggil sifat yang kasih setia tunggu, kasih sejati. Tak serupa dengan sifat lah. Sifat lah ni tak tunggu. Sifat wujud ni tunggu. Sifat yang jenis menunggukan zat. Kok mana pula menunggu zat? Selama zat tu duduk situ, ya situ. Selama mana zat duduk situ, sifat tu situ. Ia tak akan teralih, tidak akan alih, tidak akan keluar daripada zat. Dia panggil duduk tunggu situ. Tunggu situ. Maka cinta saya kepadamu pun biar jadi sifat nafsiyah lah. Tu. Maknanya nak tunggu di situ, tak gimana dah. Supaya kita kata gini, putih masalah. Kita kata ni ticu ni ada. Ticu ni ada. Lepas tu ada dia tu bersifat dengan putih.
ada sicu tu ada tak? Ada. Sifat dia apa? Putih. Empat persegi wahakaza. Tu sifat dia tu. Tak itu. Maka sifat empat persegi tu, empat segi tu sifat juga, sifat bagi sicu tu juga. Tapi adakah dia akan tunggu diri sicu tu? Tak. Bila kita kerap jadi bulat, duduk di mana dah? Empat segi duduk mana? Perak dah. Kemana dah? Hilal dah. Tak tunggu akan cicu. Begitu juga putih. Kalau kita ambil warna lain pula, lekat situ, jadi hijau ke kuning ke masalah, maka putih pergi ke mana? Hilal dah. Digantikan dengan sifat lain pula. Maknanya putih tak menunggukan diri cicu. Empat segi pun tak tunggu diri cicu. Hak menunggu tu apa? Wujud. Wujud kata seolah ada mulut. Seolah Allah ada mulut wujud ni. Wujud kata kan, eh tisu, kalau mu putih ke hijau ke kuning ke pak segi ke bulat ke kepat ke tak kepat, tebal ke, aku duduk situ. Baiklah, aku tetap duduk di situ. Kalau mu tak kena bakar lah, kalau kena terbakar di api, aku pun tak ada lah. Selama mana mu di situ, aku di situ. Sifat yang menunggukan diri zat. Sebab tu dia disebutkan kepada sifat nafsiyah. Wujud di sifat nafsiyah. Sifatun mangsubatun ila nafsi ila zat. Sifat yang jenis zat. Gerti, faham tak? Ha. Tak akan boleh faham tisu kalau tidak ada wujud. Kalau tak wujud, tisu pun kita tak boleh terkhayal. Tak boleh terbayang. Orang kata, eh tak ada tisu tu. Tak ada. Tisu tu tak ada. Bila tidak ada wujud, kita pun tak boleh retikan zat benda tu. Tak akan boleh reti dan tak boleh fahamkan zat kalau tidak ada wujud. Maka wujud tu dikatakan sifat nafsiyah. Faham situ dulu. Tak payah situ, selera pula depan. Boleh tak? Ha? So, maka mudah tak tahu sifat yang menunggu di sifat yang kasih sejati ke orang ni. Ha, tak pergi ke mana dah. Tak suka dengan putih. Putih kata, eh aku pergi dulu eh. Bila lama-lama jadi kuning. Putih kata, aku pergi dulu eh. Bila lama-lama hitam pula. Kuning kata, aku pergi dulu eh. Tak tunggu. Tapi wujud kata, tak apa. Jangan duduk bimbang. Jangan duduk bimbang. Jangan duduk risau apa. Kalau duduk situ, aku pun ada situ. Tu wujud ni yang sejati dah. Aha, tu panggil sifat nafsi lah. Faham tu dah? Boleh tak tu? Maka dikatakan sifat nafsiyah. Dia kata gini, innal wujuda sifatun nafsiyatun kama taqaddama. Kama taqaddama. Ke mana ni? Kama taqaddama. Wak khobah pun tak apa dah. Khobah muqtada mahzub tak apa. Yani, wazalika kaunul wujudi sifatan nafsiyatan tu. Wazalika kaunun wujud. Takde begitu tu nak jadi muktada ya. Untuk nak ambil kamar tu jadi khobah je. Tak ada apa ni. Tak ada apa. Tak takde pun tak apa. Duduk tidur. Tidak apa. Pejam mata sini tak apa. Kamar tu. Wazalika kaunul wujudi sifatan nafsiyatan. Keadaan wujud itu merupakan sifat nafsiyah. Itu tu. Sabitun kama taqaddama. Sabitlah ia seperti apa yang telah terdahulu maridah. Kama taqaddama taqaddama zikruh. Terdahulu sebutnya, sebut ma tu. Sebut maridah. Sebut di mana tak tahulah. Sebut dah dulu. Wujudnya sifat nafsiyah. Kemarai. Kemarai. Taqaddama zikruh tu hak kemarai. Oh ya dah. Nafsiyatun wahiyal wujud. Oh ya dah situ. Ingat tak? Hak tu lah taqaddama. Hak tu taqaddama tu. Boleh. Ha, tak apa, Fad. Situ. Lepas lagi. Dah wujud lebih kurang. Wahaqiqatus sifatin nafsiyati pula. Tu. Allah, ni yang ikut hakikat ni. Sebenar kita buat takdir tadi, takdir berbentuk sifat. Wahaqiqatus sifatin nafsiyati dan bermula hakikat. Hakikat ni apa? Maksud. Makna. Takrih. Takrih dah hakikat. Hakikatun insan, hayawanun natik. Takrifun insan, maknal insan.
atau mafhumul isah. Hak itulah berlaku tu. Istilah yang beza. Hakikah, mafhum, madlun. Apa lagi? Maksud, makna. Hak itulah tu. Takrif. Satu lagi. Takrif satu lagi. Hak itulah berlaku tu. Kadang bahaya. Bila kita benda tu, kita alih, boleh kita saling ke istilah. Boleh kita tukar istilah banyak-banyak. Hakikatul insan. Hakikatul salat. Apa dia? Akwalun. Lima kata dah. Itu tak ray dia dah tu. We bahas itu dulu. Dia banyak tepung, banyak karo di depan. Wa hakikatul sifat. Dan bermula tak ray dan maksud pengertian. Bagi sifat nafsiyah. Bila sebut sifat nafsiyah, reti apa? Apa yang kita reti? Bila sebut nafsiyah tu, apa yang kita faham? Tu hakikat. Apa hakikat dia? Bila sebut sifat nafsiyah, apa kita faham? Apa kita reti? Apa kita tahu? Apa makna dia? Bermula hakikat bagi sifat nafsiyah tu, itu ialah khabar. Al-halu. Ialah han, kata dia. Bukan isim nasab tu dak, han tu. Waktu tu nahwu kira. Han ni han mengikut istilah ulama tauhid. Ya maksud yang lain pula. Bukan han mengikut ulama nahwu tu dak. Bukan han mengikut ulama tasawuf. Han mengikut ulama tasawuf tu sifat hati. Han tu. Maka al-hal di sini apa? Perkara yang menengahi antara ada dan tiada. Al-hal tu kena kait malam. Al-hal ni perkara yang menengahi. Dobek bahasa Melayu lalu senang. Sedap so, tengok buat kaca Arab lah. Al-hal sifat perkara yang menengahi antara ada dan tiada. Perkara yang menengahi antara dan tiada. Tidak sampai kepada martabat ada dan tidak turun kepada martabat tiada. Tu dia. Ini jadi kira jadi pening. Ini ulama yang mengisbatkan ahwal yang tak ada begini. Mereka yang mengisbatkan ahwalnya tak ada begini. Dia panggil hal nafsiyah. Dia panggil. Adapun mereka yang tak isbatkan ahwal, maka ini bukan hal. Dikatakan amru i'tibar. Amru i'tibari biasa. Bukan hal apa sama tak. Nanti kira semula. Nak kira sekali lagi. Ya gini, masalahnya. Ya punca daripada khilahnya di mana? Punca khilahnya mulai daripada nak kilah masalah. Hei, wujud ni kan? Apa wujud? Wujud. Wujud ni apa benda? Wujud ni apa benda? Wujud tu lai. Mawujud tu lai. Mawujud tu mausuh dia. Zat. Mawujud tu zat. Lalu kita kata, kita kata zahid masalah. Ataupun kita kata rumah. Rumah ni, ni kena ke zahid benda. Ada tak rumah dah? Maka al-baitu tu mawujud. Rumah tu ada. Maka mawujud ni kena ke benda. Bahaya tak? Kena atas perkara tu sendiri. Masalah mawujud ni tak ada kilah. Bukan menampak tu tengok. Masalahnya wujud tu. Wujud tu apa? Wujud tu apa? Ni. Kilah dua kau. Tu. Mengikut Abu Hasan Asy'ari. Abu Hasan Asy'ari sendiri kata, wujud tu ainul mawujud. Ni kata dia, Abu Hasan Asy'ari.
Abu Sa'd Syari kata, wujud tu ainul maujud. Apa ainul maujud? Diri benda yang maujud tu sendiri. Diri benda tu. Wujud tu diri, diri rumah tu dah wujud. Wujud tu diri bagi rumah tu dah. Rumah tu maujud. Maka wujud-wujud ni kena ke diri bagi rumah tu dah. Faham tak? Faham tak? Maka di sini keluar pendapat pula. Di kalangan anak murid sendiri pun tak faham. Maknanya ainul maujud yang dimaksud tu apa? Tu baik dua. Satu pendapat kata ainul maujud pakai zahir makna. Pendapat pertama di kalangan anak murid dia, ulama Asy'ariyah, maksud dengan ainul maujud yang dikata oleh Abu Sa'd Syari ni zahir, mengikut zahir. Zahirnya ialah diri maujud tu sendiri. Mengikut zahir. Mengikut zahir perkataan. Abu Hasan kata ainul maujud, ainul maujud. Kalau gitu, wujud ni apa benda? Wujud ni bukan apa, kena ke diri benda tu dah. Bukan sifat. Wujud ni bukan sifat. Sebab bila wujud kena di atas diri benda, maka diri benda tu sifat kah? Bukan sifat. Diri benda tu bukan sifat. Jadi ainul maujud tu bukan sifat. Oleh itu, wujud tu bukan sifat. Mengikut dia ni. Sebab wujud tu diri benda dah. Ha ni. Ada tak? Apa ada? Ada tu apa? Dia nak kata dicu. Sebab apa kata dicu? Ada tak ni? Ada. Apa ada? Dicu yang kata. Dicu tu ada. Lepas tu ada tu apa? Ticu yang kata, tu. Ada tu kena ke diri dah. Kena ke diri benda tu dah. Kalau gitu, wujud tu bukan sifat apa. Bukan sifat yang asing. Kena ke diri benda tu dah. Maka wujud ni bukan sifat. Jaga mana? Bukan sifat. Kena atas zat dah, diri benda tu dah. Faham tu dah? Lepas tu orang tanya, kalau gitu, kenapa dibilangkan sifatnya? Tanya pula. Sifat yang pertama wujud. Lepas tu sebab apa lagi bilang sifat? Padahal ia bukan sifat. Bilang tu kerana bermudah-mudah je orang panggil. Bilang kerana kira di segi lapak orang Arab. Orang Arab ni kecil lagi mana? Macam kata orang Arab tu kata al-baitu mawujud. Misalnya kita kata al-baitu mawujudun. Apa mawujudun? Mawujudun itu isim. Fa'il. Isim maf'ul kita kata. Mudah-mudah kata mawujudnya ni muttasiful bil wujud. Bahasa Arab kan? Kalau qa'imun muttasiful bil qiyam. Kalau jalisun muttasiful bin julus. Kalau na'imun muttasiful bin naw. Ha tu isim bah. Hak tu iswasah. Maka mawujudun pun boleh kata mutasifun bin wujud. Mengikut lugah Arabiah. Kira-kira lagu tu. Maka dengan pandang kepada zahir kiraan lugah, maka tak apalah. Bilang sifat juga. Kira-kira orang panggil. Bila sifat kira-kira. Jangan tukar tu. Kenapa tak? Sebab tu bagi kaum ni, wujud ainul maujud sungguh-sungguh. Diri benda. Bilangkan wujud sebagai sifat itu atas jalan tasamuh saja. Maknanya, bila gitu ya kira dengan cara zahir. Kadang bila kata maujudun mutasifun bil wujud. Kira-kira. Padahal wujud itu bukan dah. Ya kena ke diri benda tu dah. Nampak malak. Allah. Kau ni benda ni yang ni masuk dalam bukan benda yang wajib kena tahu dah ni. Panggil rawamid ilmu kalam dah. Kalau orang kampung-kampung tak kena geti tak apa dah.
Orang video beti pun pening saja. Oh, yang video kat TikTok kata Tuhan ada pada dah. Tak itu. Satu. Kumpulan yang kedua kata, ai, ada kumpulan lagi beberapa ulama, salah satunya Sa'duddin At-Tirmizi. Imam Sa'duddin kata, "Eh, perkataan Abu Hasan Ainul Maujud ni bukan berlaku atas zahir. Bukan berlaku atas zahir. Maksudnya Ainul Maujud ni yakni seakan-akan diri maujud tersendiri. Bukan diri maujud, tapi seakan-akan diri maujud." Seakan-akan diri benda. Seakan-akan diri benda. Maka mengikut dia, sifat. Wujud tu sifat. Tak apalah nak bilang sifat pun tak apalah. Sifat. Kerana sifat tu lain daripada masa. Cuma sifat hok ni je pelat pada yang lain. Tak serupa putih. Tak serupa empat segi. Tak serupa nipis. Dia ni seakan-akan diri benda tu. Faham tak? Supa dengan diri benda tu. Sehingga kita tak terlitah. Kalau kita kata, ha, cuba datangkan sifat bagi tisu. Orang akan selalu kata, putih, tebak, nipis, empat segi. Dia mahu akan cerita sifat-sifat yang lain. Sehingga terlupa untuk nak ceritakan satu sifat lagi, iaitulah wujud. Wujud pun sifat juga. Tapi tak terlintah untuk nak cerita sifat tu. Sebab apa? Sebab wujud tu seakan-akan diri benda dah. Wujud tu lain. Ticu lain. Wujud lain. Tapi seakan-akan diri zat, diri maujud. Maka mengikut pendapat Ibn Tazani, wujud ni sifat juga. Cuma bukan han seperti yang dikata oleh di kalangan Maturidi. Beliau kata sifat tapi masuk dalam amrun iktibari. Kira-kira ya. Kira-kira ya. Hak nu tak ada bila ni mula dah pakai kira wujud ni maujud dah. Diri benda tu dah. Pendapat kedua kata, ai, bukan seakan-akan diri benda. Seakan-akan diri benda. Sebab itulah bila berlaku atas pendapat yang kedua ni, dia tak reh. As-sifatun nafsiyah ialah as-sifatul lati la tuqalu sa'datu biduniha. Kita buat tak reh tak dia tu berlaku atas ni. Hok ni tak kena buat tak reh dah. Hok mula-mula ni buat tak reh pun lagi kena ke diri benda tu dah. Wujud tu. Nampak tu dah? Kena ke diri maujud tu sendiri lah. Nampak tak situ? Ni pendapat yang pertama je ni. Yang terpuncak daripada perkataan Abu Hasan Asy'ari, Ainul Maujud. Pendapat yang kedua. Kata, hey, wujud ni ghairul maujud. Ghairul juga kalau kita kira-kira ghairul tu, ni pun ghairul. Ni kalau kira-kira hak ni pun ghairul maujud. Tapi bagi dia tu masuk sini, masuk dalam kumpulan ni Asy'ariyah. Kerana dia bilang sifat amr i'tibari. Dia tak jadi support dengan dia ni. Hak ni dia mau kira ha. Ha ni. Tak silap saya, salah satu mereka yang bilangkan hal Imam Razi pun. Bukan semua Asy'ariyah. Sebagian Asy'ariyah pun bilang kata han juga. Han tu tak bukan kata Maturidi semua tu. Hak kita han tu, kita nak tahu Maturidi kata han. Hak mengisbatkan ahwan pun bukan Maturidi semua. Ada juga sebagian Asy'ariyah pun mengisbatkan ahwan. Imam Razi. Maka ghairul maujud, yang kata bukan. Bukan maujud. Bila kata tisu, berapa keping dah? Bila kata tisu, tisu tu lai. Ada tu lai. Tisu tu lai. Tu hok tu maujud itu zat. Adapun wujud itu lai. Hok lai-lai ke hok tu lo. Ghairul maujud. Kalau gitu mengikut pendapat ni, wujud tu natepo. Boleh kata natep apa? Natepo wujud tu. Ketah tu
Mewujud lah tak apalah, hak tu nyapa. Tapi wujud ni kan, duduk mana? Wujud tu duduk mana? Mengikut pendapat hak ni kata, hey, wujud tu geti saja, ya, faham je kata wujud. Tapi bukan benda ada ni. Tunjuk tu kena ke diri. Diri ni dah. Faham tu dah? Itu benda ada, benda geti je. Duduk mana benda? Ada tu duduk mana? Hak ni ada tak? Ada tak? Ada. Ada tu duduk mana? Tak tahu. Tak tahu. Yang kata tak tahu gitulah. Ada tu duduk mana? Ada duduk mana? Ada tu duduk mana? Ada duduk mana? Eh? Yang orang mana yang lalu lah. Orang mana yang lalu. Kalau sore dua orang ni lah. Ha, ada tu duduk mana? Ada tu. Ada tu tak ada. Tak ada. Kalau ada tu ada, nampak dah lah ada tu. Tapi ada tu tak ada. Kalau ada tu ada juga, akan jadi, akan jadi dot pula. Akan tersansur. Banyak kalau. Kalau ada tu ada, lepas tu ada tu ada dah. Ada. Lepas tu ada tu ada dah. Ada. Lepas tu ada tu ada tak? Ada. Lepas tu ada tu ada tak? Ada. Lepas tu mana ada tu? Ada tu tak ada. Pening tu dah. Ada tu tak ada. Kalau orang kampung ni pening ni. Kita pun mula nak pening dah. Ada tu tak ada tu. Sebab boleh kata hukum kata ada, ia kena mendapat dengan salah satu daripada pancaindera yang lima. Dihukumkan mawujud atau wujud ini benda yang yudrak bi ihdal hawasil khams. Benda tu kena mendapat dengan, kena kita mendapati dengan salah satu daripada panca indera yang lima. Nampak saya sekurang kurang kita nampak, kita kata nampak. Maka wujud ni bukan nampak pun. Cuba tunjuk wujud. Yang kena tunjuk ke benda ni, yang tak kena atas wujud tu. Ada tak? Mana wujud? Mana ada tu duduk mana? Ni yang kata, ah itu bukan ada, hak tu ticu, hak tu mawujud. Ada tu, tu. Tu, dia kata, ada tu. Mana ada tu? Ni? Hei, bukan ada hak tu. Hak tu mawujud. Sialah. Tu, dia kata, hai, hak tu bukan ada. Hak tu di benda tu sendiri. Wujud tu duduk mana? Ku reti kata ada. Tu reti. Tu amrat aktibari. Mengikut yang. Kira-kira ya ada tu ada. Sebab tu dia mau kata Allah ada, ada Tuhan tak ada tu. Jelah tu. Allah ada, ada Allah tak ada. Ha. Bukan hakikat apa dah tu. Lama hari ni ahli hakikat apa. Kecek gitu. Allah ada, ada Allah tak ada. Allah ada, ada ada Allah tak ada. Ha. Ke mana ni? Naik fana ke? Dah, yang kecek tak istilah dia. Cuma yang dia cakap begitu depan orang awam. Kadang dia keliru pula. Orang awam ni kadang dia tak mengaji, dia tengok apa pula ustaz ni. Allah ada, ada Allah tak ada. Allah tu ada lah. Allah tu mawujud. Tapi wujudullah tu tak ada. Wujudullah tu amru aktibari ya. Kira saja, geti kata ada. Diri wujud sendiri tak ada sekali. Kalau wujudullah tu mawujud juga, jadi tasansul. Eh tak. Padahal di mana wujud tu? Nak tunjuk tak boleh. Mengikut pendapat ni, wujud tu kena kesipak cuma amru aktibari. Yang Abu Hasan Asy'ari kata, ainun mawujud tu maknanya seakan-akan diri, diri benda tu sendiri dah. Nampak tak? Seperti kita kata ni, tuan. Eh ni. Tak apalah membaik dengan zat ni. Kalau aku tak ada pun, mengsorak dengan dia, dia tuan dah. Dia tuan rumah. Dia tuan rumah. Cakap pun gitu, kadang-kadang kena faham. Bukan tuan rumah semua. Kalau pakai atas jalan zahir hakikatnya, zahirnya, tuan rumah semua. Tapi kalau guna atas jalan takwil lagi, hai, bukan tuan rumah, seakan-akan tuan rumah dah. Sehingga, sebab dia tu mulazamah semua dengan aku. Setia sedut dengan aku, sehingga seakan-akan tuan rumah. Kalau tak ada aku pun dia. Ha, tu pendapat yang kata seakan-akan diri benda ni, dibilang wujud tu amru aktibari. Pendapat satu lagi dah. Bukan amru aktibari.
Renah doa tu wujud ni nak royak, dia kata. Wujud ni bukan diri mawujud. Wujud tu bukan diri teacher ni. Lepas tu jadi apa? Jadi satu sifat. Supa ni. Dia kata wujud ghairul mawujud. Bila ghairul mawujud tu jadi apa? Jadi sifat. Jadi sifat. Wujud teacher tu zat. Wujud tu sifat dia. Lepas tu khilaf. Sifat tu tu apa? Itu mula nak jadi. Sifat tu nak tempo. Sifat wujud tu nak tempo. Hak ni kata sifat wujud tu amrul i'tibari. Hak ni kata dah ada satu lagi jenis. Bukan ada, bukan tak ada. Duk tengah-tengah tu. Duk tengah-tengah tu. Hak tu jadi pening tu. Dikatakan han, dia kata. Hak ni dah ni. Kalau tak payah ha ni, ada ha ni. Hak yatak-yatak. Bila tak ada ha apa, maka tak ada ha. Dengan sebab ada ha ni, ada ha. Dengan sebab dia mahu isbatkan ha ni, kita jadi ha ni. Ada masalah hal ni. Sebab ada ha ni, jadi ha. Tapi kalau tak ada ha, tak apa pula. Tak ada ha, tak ada ha. Kalau tak ada ha di mula, tak ada ha dah kita. Tak kena kira banyak. Yalah tak? Kalau itu sini. Dia kata, ghairul mawujud tu sifat. Wujud ni sifat. Tapi sifat itu dikatakan han. Apa han? Satu perkara yang menengahi ada dan tiada. Nak kata turun sampai ke martabat tiada pun tak. Nak naik sampai ke ada sehingga boleh nampak pun tak. Kalau nak sampai ke tahap ada je boleh nampak. Tapi ni bukan sampai ke tahap tu. Nak turun sampai ke tahap tiada macam benda adami pun tak. Tak tengah-tengah. Tengah-tengah. Ya, kata. Lepas tu duk mana tengah-tengah tu? Ay, tengah-tengah. Tak ada. Ha, tu sebab tu kalangan Asyairah kata, al-halu minal muhan. Untuk kira jadi banyak apa pula. Cukup hak ni je. Si Amrul i'tibari. Amrul i'tibari. Duk kira lagi benda tu Tuhan. Antara ada dan tak ada. Satu sifat antara ada dan tak ada yang menengahi antara dua benda tu. Wujud tu satu sifat. Dikatakan han nafsi, nafsiyah kata dia. Han nafsiyah. Sebab tu kalangan dia mana? Oh, al-halu minal muhan, dia kata. Han-han ni mustahil. Apa pula kena ada-ada? Tak ada dah benda wasitah antara wujud dan adam. Kalau ada, ada. Kalau tak ada, tak ada lah. Tengah-tengah apa pula? Nak main lompat tengah pagar gitu. Kok mana? Jadi, you tak terima pada akal. Bagi kalangan demo ni, demo tak terima. Kerana bila kata wujud, lah Adam. Kalau Adam, lah wujud. Gitu ya. Faham? Hidup gitu dah. Tiba-tiba isbatkan benda tengah tu pula. Akal tak terima. Dengan sebab akal tak terima tu lah, dibilang hal tu mustahil di sisi mereka ni. Demo ni kira. Demo kata, wujud Tuhan. Ini sama dengan apa kaunuhu tu. Bila isbatkan han dah, ia sampai ke kaunuhu pun isbat juga han. Dia kata kaunuhu Tuhan. Ini pendapat ni. Pendapat mengisbatkan ahwan, ia isbat habis. Wujud pun han, han nafsiyah. Adapun kaunuhu yang tujuh tu, han maknawiyah. Sifat yang menengahi. Antara awal wujud dan Adam. Boleh tak terang? Maka tu han. Han ni kena kena han ni. Nak kena hakikat han ni. Apa han tu? nak kena benda ni. Nampak tu dah. Maka takrir ni, kalau kita jumpa takrir begini, berlaku di atas pendapat mereka yang mengisbatkan han. Orang panggil musbitul ahwan. Musbitul ahwan. Mereka yang mengisbatkan han. Apa makna mengisbatkan han? Mereka yang berpegang bahawa ada lagi benda yang menengahi antara wujud dan Adam. Jadi satu benda dikatakan han. Faham tak? Dia pening sikit dah. Dia sulit. Masuklah gawamid. Boleh tak? Nampak tak rupa ni? Nampak dah.
Kalau itu bila kita reti, bila kita baca satu takrir ni, kena tahu dah kata ini daripada kalangan mana. Kadang-kadang dia tukar. Tukar takir. Yang saya buat takrir tadi, sifatul lati la tuqalu zatu biduniha. Kalau jumpa kitab yang buat takrir begitu tu, yang bina atas pendapat ni. Pendapat yang mengatakan sifat seakan-akan diri benda tu. Ni. Kalau bina atas pendapat yang diri mawujud sendiri, tak ada takrih dah. Tidak ada takrih dah. Kerana wujud tu diri benda dah. Apa nama takrih pula? Insan tu hayawan lunatik. Maka wujud tu hayawan lunatik tu dah. Tak kena ada takrih pun lah. Muka wujud insan, kena tu diri insan tu dah. Tak ada takrih pun dah. Saya dah lupa tu. Apa dah? Boleh? Tu dia. Allah. maka ni nak buat hakikatus sifati. Misalnya kita nak bina apa kata ha nafsiyah. Ha nafsiyah. Dia kena buat satu takrif pula. Dia kata al-halu. Hakikat bagi sifat nafsiyah ni ialah, dia kata an-halul wajibatu. Nampak tak gini? Dia juga kata wa haqiqatun nafsiyati. Patus kalau wa haqiqatus sifatin nafsiyah, dia kata gitu kan. Dan sifat nafsiyah ni tidak ada malaikat wujud saya. Seakan-akan dia kata wa haqiqatul wujudi dah tu. Seakan dia kata begitu dah. Kerana hakullah je. Sifatun nafsiyah dengan wujud ni satu je. Satu orang panggil satu masadak dia. Madlun dia satu. Kita tahu hakikatus sifatin nafsiyah, hakikat sifat nafsiyah ni ialah kata al-halu han. Jangan terugi salah kata, jangan terjemah kata kelakuan. Kelakuan ni terjemah yang kata buat dia lah yang kata han ni kelakuan ni han hak Tuhan ilmu nahwu. Han ni bukan kelakuan apa ada. Satu perkara antara ada dan tiada. Tuhan istilah khusus dalam ilmu tasawuf, ilmu nahwu pula. Ilmu tauhid. Baik tak? Kalau kelakuan tu, hak tu halakaunihi tu. Ya azaidun rakiban. Datanglah oleh Zaid yang berkelakuan. Tu. Berkelakuan tu Tuhan ilmu nahwu. Ni kita tahu satu kelakuan. Tak boleh buat kelakuan juga. Tapi kena faham benda molek lah. Tapi dia kata jangan ya. Saya bukan kelakuan. Al-halul wajibatu han. Dia kata dah. Satu perkara yang menengahi antara dan ada dan tiada. Lagi pula sifat lagi bagi al-halu tu. Al-wajibatu. Isyarat kepada al-halu tu lapa ni hukum mu'annah ni. Tapi ia boleh juga wa mudzakka al-halul wajibu boleh, wajibatu boleh, ya sah dua-dua. Lafaz al-halu sendiri ni. Sebab tu kadang-kadang ia buta halah gitu. Al-halah. Kan al-halu ni mudzakka boleh, muannas pun boleh. Tapi biasa gunanya guna dengan rupa muannas lah, sebab tu dia dah sifat tu. Jadi had yang wajibah. Wajibah ni makna apa? Asal mana yang wajib. Jadi satu han, dia katakan han, han yang wajib ia. Maksud yang wajib, yang tetap ia, yang tak boleh bercerai ia. Ia han, wajib di sini, wajib pada tak boleh bercerai. Tetap, tak boleh cerai. Han yang tak boleh bercerai ia, lizati bagi zat. Wajib bagi zat. Tak boleh bercerai daripada zat. Dahil tak? Nampak tak? Boleh kata al-wajibatu as-sabitatu boleh tu. Al-halul wajibatu sebagian ibarat yang buat ibarat dengan al-halus sabitatu fadullah. Wajibah dengan mana as-sabitah. Han yang sabit ia, tetap ia dan tak boleh bercerai ia, lizati bagi zat. Gerti tak boleh bercerai daripada zat. Kalau zat tu masih tetap di situ, han pun tetap di situ lah. Han tu pun tetap di situ. Dia tak akan boleh bercerai daripada zat. Dia seakan-akan hak ni lah. Cuma dia kira hak ni, kira sifat hak ni, kira han dia.
Nampak tak? Pak ni kira kata asifatul lati la tuqalu zatu bidunia. Supol lebih kurang ya. Cuma je tak kira sifat ni, kira had al-wajibatul lizat. Had yang sabit bagi zat. Tak boleh bercerai dari zat. Kalau zat ada, zat tetap di situ. Had pun, had tu pun tetap di situ. Ah, ya kata. Nampak lagi. Ah, tu. Kira malat. Repair sekali tak apa dah. Lepas tu bila jumpa kitab mana-mana pun lagu ni lah. Kita ngaji banyak kitab, tak reti sambung. Ngaji banyak buah tapi tak reti sekali buah. Tak jadi. Ngaji sebuah pun tak apa dah, tapi we faham istilah dia. Lepas tu jumpa kitab mana-mana pun kenal dah kita reti benda. Yang boleh ukar masalah sendiri. Tu cara mengaji. Cara mengaji. Kalau usuluddin saya tu ngaji apa buah ya usuluddin. Kalau kita kata kita arak, kita kata akifayatul awam syatawihul uhudi apa dia syarah jauharah tu lepas tu apa lagi dusuki apa buah ya apa buah tak lima buah, enam buah gitu je usuluddin. Kau ngaji dengan tengok tetap sungguh. Dengar halusi. Kalau kira semua tu. Dia suki. Kalau kita jawi pula. Ha, Baqaratul Amani, Fadatul Faraid. Apa lagi? Sirajul Huda. Lepas tu syarah bagi. Syarah bagi. Jauharah tu. Hak jawi tu. Apa lagi? Apa buah je. Tapi bila fahamkan benda tu. Bila sudah faham Allah. Segala kitab kita akan boleh hurai. Kenapa? Kerana kita faham maksud lah. Maksud yang ulama kata tu dah. Yang lebih kurang, yang tak lagi lah. Yang tak keluar daripada tu. Tu. Satu lagi tak mengaji. Nak mengaji tapi tak ada sempat mengaji. Suhaimi. Cara as-suhaimi. Waktu tu nak mengaji tapi tak sempat nak mengaji lagi. Tak ada orang baca kitab tu. Kat rumah pun jarang-jarang. Ulang untuk guna baca kitab tu. Tu. Akhirnya lah. Maka wajib bagi zat kata dia. Wajib bagi zat. Padu, mada mati zat tu selama ada zat itu. Tetap bagi zat selama ada zat itu. Ma tu agak panggil ma apa dia? Ma masdariyah zarfiyah dah. Dama tu ya, ya kita kata kita dah mengaji dalam ilmu nahwu madama. Kan saudara bagi apa tu? Saudara bagi kana ya rafa isim nasab khabar dah. Tapi kana tu pula ya ada kana nakis, ada kana tamah. Kana nakis apa ada, kana tamah apa ada. Maka madama pun ada begitu juga. Ada madama hok nakis, ada madama hok tamah. Pahok ni hok mana? Hak ni masuk dalam madama hak tamah. Sebab tu kadang-kadang orang keliru tu. Dia baca je kata ghairu mu'allalatin tu khabar dama tu. Bukan khabar dama. Madama tu madama tamah. Ala kulihan walaupun tamah pun ma tu ma masdariyah zarfiyah. Tak boleh masuk tak belakang tu. Walaupun tamah ke, walaupun nakisah ke, ma tu dikatakan ma masdariyah zarfiyah. Apa makna ma masdariyah? Kerana dia tu masuk kepada fa'il selepas pada dia, takwil fa'il selepas pada dia jadi masdar. Masuk dalam alat takwil masdar. Dia masuk kepada fa'il yang selepasnya, takwil jadi masdar. Dama yadu mudawam. Dawam tu masdar bagi dama. Ha, maka bila sudah takwil masdar, jadi dawam. Satu lagi nama bagi ma-nya, iaitulah zarfiyah. Ma masdariyah, zarfiyah. Masdariyah dengan sebab dia masuk takwil masdar. Zarfiyah dengan sebab sebab apa dia namakan zarfiyah? Sebab selepas daripada ditakwilkan masdar, ia akan kembali jadi zorah. Tetap jadi zorah. Zorah apa? Zorah zaman. Sebab tu ulama takdir dengan muddata tu. Muddata tu zorah zaman. Muddata tu mari mana? Mari daripada ma tu zarfiyah tu. Pada dawami tu, dawami tu jadi masdar setelah ditakwilkan oleh ma sama masdariyah. Bila kata madama ay muddata,
dawamizzati. Tu tu ya. Tak kena guna, tak kena guna cari khabar. Ni kita dah mengaji dulu pun keliru juga. Ada ada wa wa khabar. Kita baca. Alhalul wajibatu lizzati ma damati zatu ghairu muallalatin. Ha, nampak sebab dia khabar. Padahal bukan khabar. Kena baca sampai wakah ni ma damati zat. Bila kita baca wakah. Alhalul wajibatu lizzati ma damati zatu. Dekat tu. Bahaya tu lah. Apa makna? Takwil dulu. Ma damati zat ai muddata dawami zati. Ha tu ya, kalau orang tanya muddata mari di mana? Jawab. Dawami tu mari di mana? Kau jawab. Boleh tak? Gitu ya. Muddata dawami zat. Sekali lagi. Kata dia sifat nafsiyah tu ialah alhalul wajibatu han. Satu perkara yang tetap dan tak boleh bercerai bagi zat. Faham tak? Tak boleh cerai bagi zat. Tetap bagi zat. Kata wajibah tu madamati zat, muddata dawami zat, selama berkekalan zat itu. Selama berkekalan zat itu, tetaplah had itu pada zat tu. Selama berkekalan zat tu, selama zat itu ada, had itu pun sabit di situ. Faham tak? Nampak tak rupa dia? Tak faham lagi. Tak faham lagi. Moga tak habis lagi dah. Dia kata ni, selama mana tisu ni ada, muddata dawami tisu, selama mana, selama berkekalanlah tisu ini, maka sabitlah han itu pada dia. Han tu ada tu. Nampak tak? Dia si akik-akik ni, la tu kalau zat biduniha tak ni, supaya kita kata sifat yang menunggu diri tak ni, tu lah. Sifat yang menunggukan diri tu. Nampak tu kan? Boleh faham tak? Selama masa, selama mana zat itu berkekalan ada, maka han itu pun sabit di situlah. Tak akan boleh hilang daripada zat. Kerana tak bercerai daripada zat. Ya sabitah li zat. Mada mati zat. Faham tak? Nampak tu kan? Nampak lagi? Nampak? Gerti tak? Nak buat dah? Kalau gerti, nak gila lah. Kalau senyap tu maknanya faham tu. Senyap tu faham. Pakai waket dah umum gitu ya dah. Kalau tanya, tak faham, tanya boleh. Tanya. Selama ada zat. Lepas tu, ghaira mu'allalatin bi'illatin. Satu pula. Ni ghaira ni nak keluarkan akan han maknawiyah. Moga maknawiyah pun han juga di sisi mereka ni. Maka dia nak keluar dengan han maknawiyah tu, dia guna apa? Ghaira mu'allalatin bi'illatin. Raya juga. Ghaira tu Arab jadi apa? Jadi han. Jadi han pula. Han kepada apa? Han tu han nahu. Arab jadi han. Baca ghaira tu. Han daripada apa? Mana sahib dia? Sahib dia tu al-halu juga. Hal daripada han. Pening tak tu? Lapa al-halu tadi. Tu sahib han dia. Jadi ghaira ni han kepada han tu. Mayuh. Loyak. Han, keadaan han itu. Sebab tu kadang-kadang sehingga ulamanya Arab wa han pada mustatir wajibah pun sah. Sebab dalam wajibah ni isim fa'il ada mustatir takdiriyah juga, rujuk kepada han tu juga. Supaya je kalau kira mari han pada al-halu tu pun tak apa. Kalau hal pada domain mustatir wajibah pun sah, supaya je sama je. Jangan buat han pada zat, sudahlah. Tak sah. Tak sah. Dan jangan buat khobar bagi dama. Tak sah juga. Kerana madama tu bukan madama yang nakisah. Madama tamah. Nampak tak dah? Kalau Imam Bajuri je pakai buat han pada hal. Halakau ni tilkal hal. Halakau ni tilkal hal.
ghairu mu'allalah, yang pakai buat han pada han tu selalu. Allahu akbar. Jangan tukar istilah. Han, keadaan han itu. Oh ayuh, kau pergi dah. Han yang wajib bagi zat, kata dia. Selama zat tu ada, han tu ada situlah. Tu kita kecek ada ni, kecek terjadi atas samu saja tu ya. Permudah-mudah je. Kerana apa? Kerana sebenarnya dia pakai ada benda. Tapi saya kata ada juga tu kerana kira mudah-mudah bahaya gitu je. Selama mana zat tu ada, dia ada di situ lah. Sebenarnya bukan ada, dia sabit je. Dia sabit. Dia subuti. Saya pakai wujud. Nampak tak? Eh, tak payah sekali. Baca 2-3 kali je. Dia kata. Al-halul wajibatu lizzati madamati zatu ghayra mu'allalatin bi'illati. Dalam keadaan hal tersebut tu ghayra mu'allalatin, tidak dikeranakan. Tidak dikerana. Dalam kitab-kitab pun terjemah lagu, tidak dikeranakan dengan satu kerana. Itu terjemahan kitab. Kalau kitab dulu terjemah lagu tu lah kau. Ghayra mu'allalatin bi'illatin, tidak dikeranakan dengan satu kerana. Tak bahaya. Kalau kita kata lah ni, tidak diberpun, tidak dipuncakan dengan satu punca. Tak bahaya juga. Cuba ya. Ghayra mu'allalatin, hal itu tu tidak berpunca dengan satu punca pun. Tidak dipuncakan, tidak dipunca. Punca ni tidak diilatkan. Tidak beralasan dengan satu alasan pun. Dia ada han-han. Bila ada zat, sabitlah dia. Bila ada zat tu, sabitlah dia. Dia tak berilat dengan apa-apa dah. Tak sama dengan sifat maknawiyah. Han maknawiyah ni nak boleh hasilkan han itu kena berilat dengan adanya sifat ma'ani dulu. Bila ada wujud, barulah ada kaunuhu. Bila ada kudrat, barulah ada kaunuhu qadiran tu. Bila ada iradat, barulah ada kaunuhu muridan tu. Kalau tidak ada kudrat iradat, tidak ada kaunuhu tu. Maka kaunuhu tu dikatakan han juga. Tapi waktu tu, mu'allalatul bi'illatin. Dikeranakan dengan satu kerana. Maksudnya dipuncakan dengan satu punca. Dialasaikan dengan satu alasan. Ah, tu dia. Ni orang panggil. Kena reti ni. Nak mengajak orang besar ke kena reti? Nak mengajak orang kampung, tak kena reti tak apa dah ni. Kadang-kadang mengajak orang kampung tu, reti asal etikah tak apa dah. Maji asal sun etikah. Dabit-dabit imolat, mengajak orang kampung. Ada dah. Tapi kita niat hemoh kita bukan sekadar mengajak orang kampung. Mengajak pelajar universiti tu. Mengajar tu. Mengajar doktor-doktor. Wah, hemoh kita. Sebab doktor pun bukan semua reti. Kadang-kadang. Tak gitu. Kalau doktor tu tawaduk diri, tak sombong diri, akan mengaji. Walaupun kita tak habis doktor, kita ni tak habis doktor pun. Tapi kita ada kemampuan nak mengajar, kita ada ilmu. Kalau mereka tak sombong, mereka akan mengaji. Tapi rolik kalau sombong tu tak mengaji dah. Bunyi doktor lah. Doktor dah. Itu satu penyakit besar. Kita jaga mulai kita ngaji kuliah ni. Satu penyakit. Bila kau naik kelas tinggi, ya kau sombong. Bila kau naik marhalah. Daripada marhalah apa? Bila kuliah ni BA. Bila naik MA. Ya lah, ini rasa. Bila naik doktor. Ya lah, ini. Ya rasa lah, ini mari sendiri. Apa perasaan tu? Siapa ajar? Siapa ajar suruh berperasaan lagu tu? Tu doktor tak ngaji dah. Kalau doktor. Tak mengaji dah. Saya doktor. Saya tak mengaji dah. Rasanya berkemampuan dah untuk mengajar. Padahal ilmunya kena mengaji, sentiasa mengaji. Tu. Jaga-jaga tu. Sifat tu. Uish, takut. Jangan kata doktor. Habib BA ni pun tak mengaji dah. Nak ambil kitab jalan ke ponok-ponok, malu dah. Malu. Habib mana? Habib Azhar dah. Nak pergi ambil kitab musalli pergi ngaji dengan Tok Guru lepon nak tu. Malu. Malu lah.
Malu tak? Pasal malu. Mana dalil kata malu? Dalilnya tidak ada satu, tak sampai tahap 10% pun tak sampai dari masyarakat kita. Yang bila Habib BA dah, Habib Azhar dah, kelip ngaji pula dengan Tok Guru-Tok Guru pun nak. Tok Tanin khususnya, boleh bila. Dalam 1,000 tu ada seorang tu, alhamdulillah. Kalau ada. Dicek tengok lah ponok lah petani. Petani semua ada ponok 300 lebih. Siapa dengan kecil besar semua. Tak kira dengan hak lebih, hak besar. Hak besar tu dalam 10 lebih lah. Lebih hak besar-besar tu. 10 begitu lah. Hak, kalau hak kecil. Hak, hak ada budak 4-5 ni kan. Okay? Hak ada tia saja. Hak ada pain saja pada. Kalau kira sekali dengan hak tu. 300 lebih. Taban ponok pun lah petani. Tiga wilayah. Selatan Thai. Ponok semua dalam 200 lebih lagi. Lepas tu bila cek dari ponok semua tu, ada berapa orang ustaz yang mengaji? Ada. Sebab pun tak mengaji. Salah satu sebabnya, rasanya, lepas tu melekat ulama di rumah pula. Rumah kita Tok Guru kampung je. Ah tak lelah. Wah, syah-syah di Mesir. Ha, pula dah. Lekeh singap yang tak nak. Tu sifat iblis tu. Kita nak melekehkan dia, kita kena sekurang-kurang kita kena lebih pada dia dulu. Nak lekeh orang ni kena lebih pada orang tu, barulah boleh melekehkan dia. Walaupun dia bukan syah daripada negeri Arab sekalipun, kita lebih pada dia dah. Kalau kita tak lebih pada dia, yang melekehkan dia. Ni nak bahas sifat nafsiyah pun tak reti. Buat kecek besar. Ni kecek pun duk ngaji tu. Tak mengaji dah. Oh, tak mengaji sini, ngaji. Duk Mesir ni, dia kata, tak boleh ngaji lah dengan kitab orang jauh-jauh ni. Kena ngaji dengan syekh-syekh Arab ya. Ha, ada juga pengaruh tu. Jangan duk ngaji. Nak ngaji kitab dengan orang jauh, ngaji rumah tu. Rumah pun ada. Orang Mesir dah ngaji kitab Arab ni. Dengan syekh Arab. Cik ngaji dengan syekh-syekh ni. Tak apa, betul. Cakap pay tu betul. Tapi cik kuadah diri kita dulu. Mung naik mari tu mengerti apa dah. Kalau mengerti banyak dah tak apa. Silakan, silakan, silakan. Itulah layak mengkena ngaji dengan syekh-syekh Arab. Bila mengerti dah kerti. Ning pun baru nak mula ajar miyoh. Yo. Ulama dulu naik ke Mekah. Tengok tu. Allah yarham bawa-bawa dulu di petanding semua. Naik ke Mekah. Mengaji di luar negara. Tok Dalor naik ke Mekah. Tok Mokngu naik ke Mekah. Dulu-dulu naik ke Mekah saja. Mengaji di luar negara. Tapi mereka sudah mahir dah ilmu. Di rumah. Jadi ulama besar pula lepas pada tu. Tak gitu kan? Oh, tu kuriyo. Mana pergi ke mana kita ni? Ya. Jangan pengaruh waktu. Jangan pengaruh waktu. Tu. Allah takut semua. Ya. Ngaji ya, ngaji dengan syekh ya, ngaji dengan syekh ya. Ya nak ngaji dengan ni. Terus ngaji. Nahu-nahu pun ngaji dengan syekh ya. Ya nak ngaji lah ustaz. Ni pupuk kita ni tu okey ponok apa? Ngaji ni. Ada ngaji ponok, kena ngaji ponok. Ha tu pengaruh tu jago. Hok duk ngaji dengan syekh 10 tahun dah. Masalah. Bukan nak menghinakan ulama. Ulama ni terhebat. Mesti masya-Allah saya timu. Tapi orang yang mengaji tu kemampuan banyak mana? Mesti fahamkan cakap fail tu ulama. Oi, syekh kata gini. Syekh kata gini kata. Tadi aku mengaji syekh kata gini. Yang mu kata syekh kata gitu tu, syekh kata gitu semua ke tak? Mu faham tak cakap fail dia? Cuba nakalkan, cuba cakap Arab supaya syekh kata. Tak boleh kata juga. Aku faham ya. Faham betul ke tak? Wallahu alam. Dia perlu kepada alat-alat dia pula. Sebab tu, jaga molek tu. Allah. Tu. Buatlah. Nak ukur kuadar diri kita, klik ni, buka kitab Kawakib. Adriyah. Kitab yang kosong tu, tidak ada dobek apa-apa tu. Buka kitab tu, baca, tengok. Mutammimah tu, kurai, tengok. Kalau kita faham habis tiap-tiap ibarat, tak apa lah. Kalau kita tak faham lagi, so kecek besar lagi.
kecil besar. Kitab Kawakib je tu. Bukan kitab tinggi lagi. Kawakibud Dhurriyah. Cuba baca tengok. Mana ni? Tak boleh. Nak pergi kita usaha dulu. Allah. Barangkali dengan sebab ni dah ni, pelajar Azhar yang balik rumah tak dapat mengajar. Kesedihan kita. Tu gelar Azhari tu ikat tu bungong ni. Azhari belakang. Azhari. Tapi tak dapat membanggakan dak. Ulama Azhar tak dapat bangga dengan kita dak. Tak dapat berbangga apa. Sebab mengajar tak boleh. Kalau mengajar pun hurai tu kata ke ikut si. Tu usho jaga tu. Allahu Akbar. Sudah. Yang ni nak kira. Mengaji dengan syekh pun kita kena mengaji. Lebih lagi pahaman kadang-kadang kena utamakan pahaman dengan kita nak mengaji ni. Talaki dengan guru-guru. Itu ni. Cari wabah-wabah ponok-ponok mana yang nak mengaji mari tu. Mereka faham dah dengan bahasa Arab, bahasa Melayu. Maka kita tolong faham dulu dengan bahasa Melayu tu. Walau kita mudah untuk faham cakap-cakap ulama Arab. Faham tu dah? Oi. Ada jangan. Itu pengaruh jangan. Nyanya budak kadang-kadang. Dia makan pengaruh tu. Dia pergi ngaji dengan kitab-kitab ni. Dia tinggal kitab-kitab Jawi ni. Dia tinggal-tinggal cara nak dobek, cara-cara nak ngaji gini. Dia tinggal tu. Dia gitu. 5 tahun tak reti pun lagi. Boleh baca mafhum gitu. Mafhum. Mafhum ni lagu mana? Bila baca semuka, 70% yang faham. Buat kesimpulan. Tu mafhum. Bukan faham 1%. Kalau faham 1%, dia kena faham ibarat tiap-tiap satu kalimah. Ulama kata. Sebab kita duduk ngajar ni. Faham ibarat. Tapi nyatanya, bila tanya, cuba ibarat ni sikit. Tak boleh ungkapkan ibarat tu. Tapi buat kesimpulan boleh. Dalil kata, dia buat kesimpulan sekadar 70% je. Sebab kita baca kitab kuliah tu lah. Ketika kita nak peksa tu, kita baca burung-burung-burung-burung-burung. Untuk buat kesimpulan, untuk nak mengarah. Tak gitu? Betul tak? Tu mafhum. Mana ni? Tak boleh lah. Saja ya. Saja. Yangin. Loh. Kena ambil rebut masa-masa duduk sini. Kita ngaji belakang. Ngaji tak ada. Allah. Gila. Lebih lagi ni. Sekolah asal-asal boleh ngajak ke kampung ni. Kena ada biar ada. Kena biar ada. Allah. Sedih. Tengok di kampung tu. Tak ada orang ngajar. Ustaz banyak tapi tak ada yang ajar. Ustaz hanya digunakan untuk baca khutbah ya. Ustaz, giliran baca khutbah, giliran khutib pada hari ini. Ustaz, Fulan bin Fulan. Minggu depan, Ustaz, Fulan bin Fulan. Malam ini, bacaan kitabnya mengajar kita Fariyatul Faraid, Babo. Baca kitab Musalli, babo. Mana ustaz ada dia tu? Bukan ustaz tak boleh mengajar. Ustaz boleh mengajar, tapi kena mengaji. Barulah dia boleh mengajar. Eh tak? Ni kalau tak mengaji, nak mengajar ke mana? Dah lah, dia duduk sini tak mengaji. Allah. Tak mengaji. Kita dah pun nak 10 tahun tu baru nak kenal kitab je. Demo dah mesti 4 tahun nak kenal bidah segala-gala. Mustahil adat. 10 tu kalau kita tak kita pergi ponok mana-mana tu kata tengah di ponok mana. Ponok dah. Berapa tahun dah? 10 apa? Tak apa, babo lompat pagar tu. Babo kata kepada kita. Babo tua-tua tu kata gitu. Tak apa tu, babo kena kitab dah tu. Baru dia kata begitu je. Iktiraf dia kepada orang ngaji 10 tahun ni sekadar baru kena kitab. Tu periktirafan guru-guru, ulama-ulama rumah kita. Berarti kalau klik 4 tahun. Tu pun hebat dah bawa kitab kaku klik kitab. Maghrib pun kita lebih boleh. Waktu tambah dia. Kitab segala-galanya kita je ni.
sebut kitab ingat apa? Nama tu, kitab tu, nama tu, pengarangnya itu. Ingat kena. Kitab Usuluddin ingat apa? 10 buah, 50 buah. Ingat nama Izzat Usuluddin. Tapi bila tanya, isi kandungan dia, sifat nafsiyah pun nak hurai tak boleh. Tak rugi ke gitu? Allah. Kita. Nak pergi kot lain lah tu. Ghaira mu'allalatin bi'illatin. Ghaira mu'allalatin. Tidak dikeranakan dengan satu kerana. Kalau jumpa kitabnya Melayu atau jemaah begitu, pasal gitulah. Tidak diilatkan dengan satu ilat. Tidak diberpuncakan dengan satu punca. Tidak beralasan dengan satu alasan pun. Maknanya bersalahan sifat maknawiyah. Sifat maknawiyah ni boleh hasilkan hal maknawiyah kerana berpunca daripada ada sifat ma'ani. Tu waktu dia nak keluarkan waktu je. Tu habis sikat tu. Allah faqauluhum, kata dia, maka tafrat tu, tafrat. Faqauluhum, maka bermula perkataan mereka itu an ulama. Perkataan ulama dalam takrib mereka, mana kataan mereka? Halun. Yang ulama kata halun tu, bila kata al-halu tu, ha tu jenis-jenis sufi ta'rif gitu. Nak keluar apa? Nak keluar apa di situ? Bila kata al-halu, yakhruju bihi as-sulubu wan ma'ani. Bila kata al-halu tu kak, yakhruju, keluar dengannya, dengan kaulihim al-halun tadi. Keluar dengan kataan mereka, as-sulubu, keluar oleh sulub segala sifat salbiyah. Sebab salbiyah tak masuk dah lah. Aha, tu. Sebab salbiyah ni ya adami, ya bukan hal. Wal ma'ani, ma'aninya wujudi, ya bukan hal. Keluar juga oleh sifat ma'ani. Yang tujuh tu, kudrat sampai kalam tu, tak masuk. Kerana sifat sulub, sifat salbiyah, dia benda adami. Sifat ma'ani, dia wujudi. Adapun sifat nafsiyah ni, hal. Bukan wujudi, bukan adami. Kau kira dengan cara halusi semula. Pipahe hak tu dulu. Sekat tu. Nampak tu dah. Wa qawluhum ghaira mu'allalatin bi'illatin. Dan bermula perkataan mereka itu an ulama. Hak ulama kata, ghaira mu'allalatin bi'illatin takde tu. Nak keluar apa? Perkataan ghaira mu'allalatin bi'illatin, khabar dia, takhruju bihil halun ma'nawiyyatu. Keluar dengannya, dengan kaulihim tu, keluar dengan perkataan itu, keluar oleh al-halul ma'nawiyyatu, keluar oleh han ma'nawiyah. Han juga ni mengikut pendapat ni juga yang mengisbatkan han tu lah. Adapun mereka yang tak mengisbatkan han, kaunuhu tu bukan han. Masalah amru etibari nanti akan bahas dalam kitab dia. Al-halul ma'nawiyyatu, han ma'nawiyah. Gerti tu dah. Keluar oleh han ma'nawiyah. Han yang sabit pada sifat maknawiyah tu lah. Tu dikatakan hal maknawiyah. Ya dua je, hal nafsiyah, hal maknawiyah. Dua tu je. Hal nafsiyah kau tadi, al-halul wajibatu lizat madamati zat ghoiru mu'allalatin bi'illatin. Tu nampak tu lah. Maka hak ni keluar dengannya, dengan kaulihim tu, al-halul maknawiyah tu. Sebab buat kata gitu, for ni tafret pada takhruju, tafret pada faraja atau takhruju tu. Boleh buat dua for kalau jumpa ibarat begini. Kita nak buat for tafret pada takhruju boleh. Buat for takliliyah ilat pada takhruju bersah. Kalau kita kata for ilat, kena kata kerana apa? Sebab apa boleh keluarkan sifat maknawiyah? Kerana. Gitu. Ataupun kata tafret pada khuraja atau takhruju tu. Itu asal dah tu. Itu asal. Takhruju bihil halun maknawiyah tu. Keluar oleh hal maknawiyah. Fa innaha, maka sungguhnya al-hal al-maknawiyah ni, sungguhnya hal maknawiyah ni, mu'allalatun, diilatkan dia, dipuncakan, diberpuncakan, dikeranakan atau diberalasankan, bil ma'ani, diilatkan dengan sifat ma'ani, diilatkan dengan ada ma'ani, bil ma'ani, biwujudil ma'ani, diilatkan dengan ada sifat ma'ani. Dengan sebab ada ma'ani, berpunca daripada ada ma'ani, hasillah kaunuhu tu.
Berpunca daripada ada kudrat, hasillah kaunuhu qadiran tu. Maka kaunuhu qadiran tu mu'allalatun bi'illatin. Illat di sini kena ke ma'ani tu dah. Kena di atas sifat ma'ani tu dah. Boleh berhadah? Fa'indaha mu'allalatun bil-ma'ani. Kal-qadiriyati. Ha, yalah belakang. Ha, tu. Kal-qadiriyati. Jadi kakau ni zati qadiratan. Ha, tu. Qadiriyah. Kal-qadiriyati. Jadi kakau ni zati qadiratan. Ha, tu. Keadaan diri kau nu tu lah. Han maknawiyah. Ha. Nampak tak? Ha. Wal-alimiyati. Alimiyah. Jadi kau ni zati alimatan. Keadaan zat itu yang berpengetahuan. Al-Qadiriyati kaunu zati qadiratan. Keadaan zat itu yang berkuasa. Yang berkuasa. Ikutlah. Masalah. Yang tak masalahnya tu. Kata lagi-lagi lah. Qadiriyati alimiyati. Apa lagi? Apa lagi? Apa lagi? Contoh. Sami'iyati. Basiriyati. Apa lagi? Mutakallimiyati. Itu kata semua. Boleh kata je misah. Mudah-mudah ya. Qadiriyah. Alimiyah. Itu dia. Masalan. Fa'innahuma mu'allah. Taprek lagi. Taprek pada misal hak ni. Kal qadiriyati wal alimiyati masalan. Ke mananya? Tafrik daripada misal tadi. Fa innahuma maka sesungguhnya kedua-dua al qadiriyah alimiyah ni. Ke qadiriyah tu kumpulan apa dah boy? Nama qadiriyah. Ni torekat pun. Ataupun kita tahu ni torekat pun ataupun ni firqah pun. Okey, qadiriyah tu kau ni zati qadiratan. Sebab pun kata kau niri. Ya dia yang ada pada diri ya tu. Ya nisbah. Ya nisbah. Maka ya nisbah ni salah satu daripada benda yang dapat mentakwilkan masdar juga. Boleh masuk dalam alat takwil masdar juga. Selain daripada an-anna malaukai tu. Ada lagi ya unisbah yang jadi alat takwil masdar. Sebab tu bila dia masuk pada isim. Ia akan seakan boleh takwil masdar juga. Ada tak apa tu dah. Kau ni zati qadiratan. Tapi takwil tu dengan jalan pinjam kat akal lafaz kaunu mari. Tu je. Wan alimiyati masalan. Fa innahuma mu'allalatani biqiyamil qudrati wal ilmi bizzati. Maka sungguhnya kedua-dua sifat itu. Kedua qadiriyah alimiyah masalan. Hak tu khabar. Mu'allalatani. Diilatkan akan kedua-dua. Dipuncakan. Diberpuncakan kedua-dua sifat tu. Diberpunca. Biqiyamin kudrati. Diberpuncakan dengan. Puncanya. Iaitulah. Qiyamin kudrati. Ada sifat kudrat. Ada sifat kudrat. Wal ilmi. Dan ada sifat ilmu. Qiyam di mana? Qiyam bizat. Ada di zat. Bawa tak lupa ada qiyam tu. Puncanya ada kudrat di zat. Puncanya ada ilmu di zat. Dengan punca ada sifat tu. Hasillah kaunuhu, kaunuhu tu. Maka waktu dikatakan han mak. Mak. Ma'nawiyah. Ya hubung boleh tak apalah tu. Han mak. Ma'nawiyah. Kalau han saja je tak boleh hubung. Han boh. Dikatakan han. Ai nafsiyah ke benda ni? Han mak ya boleh hubung lah. Han mak? Ya. Han nak? Siya. Tak apa dah tu. Tu. Habis. Kalau itu wujud dia dikatakan hanap siya. Kau nuhu yang tujuh dikatakan hal mak? Ya. Tak apa dah. Jadi dah tu. Bil ilmi bizat. Habis kat tu. Wa amma burhan wujubil wujudi faqad taqaddama fi sadril kitabi. Oh tu. Fala nutilu bi'i'adatihi. Oh tak wayak dah wey. Ya janji dulu kata insya-Allah kami akan sebut dulu. Ingat tak? Wa nahnu insya-Allah nazkuru burhana kulli sifatin mudafan ilaiha. Ya janji dah. Janji dah. Ya insya-Allah lah kami akan sebut
dalil bagi tiap-tiap sifat. Maka wujudnya sebut sifat dah ni. Mana dalil dia? Dia tak sebut juga. Dia suri baca semula depan tu. Dia sebut dah. Dia kata, wa amma burhanu wujubil wujud. Dan ada pun dalil. Dia ada beza tu antara burhan dengan dalil tu. Tu. InsyaAllah kira semula. Wa amma burhanu wujubil wujud. Dia ada pun bermula dalil. Yang menunjuk di atas, mesti ada Allah. Wujubil wujud. Mesti dan sungguh ada Allah. Mana dalil kata mesti ada Allah Ta'ala? Ada Tuhan tu tentu dan sungguh. Mana dalilnya? Dia kata, faqad taqaddama, maka sesungguhnya telah terdahululah. Dia kata, telah terdahulu ia burhan. Terdahulu sebut dah. Taqaddama zikruhu. Itulah. Sungguhnya telah terdahulu sebut dah dalil tu. Sebut dah. Sebut di mana? Taqaddama tu di mana? Terdahulu tu fi sadril kitab. Terdahulu pada permulaan bagi kitab ini. Di permulaan nu lagi dah sebut dah dalil. Ingat dah tak tahulah. Sebut dah di permulaan kitab. Haa, siap lah kita. Di mana eh? Permulaan? Cek-cek tengok. Oh, hak dulu. Di perkataan syarahnya, fangzul ila nafsika dulu. Ingat tak? Hak yang buat misal dengan kifatul kifatal al-mizan. Hak kita naik papan tu. Ha, tu dalil dah, atau Allah Ta'ala ada tu di situ. Fi sadril kitab ay fi syarhi kaulihi fangzur ila nafsika. Tanda gitu. Fi syarhi kaulihi fangzur ila nafsika. Kita tengok syarah perkataan fangzur ila nafsika. Fangzur ila nafsika summang takili. Cuba kita tengok di situ. Lil alamil ulwi summa sufli. Di situ tu ada huraian dah. Muka kalau kitab saya ni 52 tu lah. Nampak tu dah? Dia banyak dah dulu. Kalau baca dengan cara pintar lalunya, dia kata ya no. Kama idza nadarta ila nafsika ay dhatika allati hiya aqrabul asya'i ilaika fatajiduha jirman tulazimuhu a'radun hadithatun la tanfaqqu anha fata'lamu 'ala ad-darurati annaka lam takun shay'an summa wujidta wa sirta shay'an fata'lamu anna laka mujidan aw jadaka li istihalati an tujida nafsaka li ihsasika bil 'ajzi min nafsika fayata'ayyanu ay yakuna laka mujidun wajibul li dhatihi qadirul aw jadaka bi qudratihi. Satu dalil tu. Listihalati wujudi syai'i min ghairi mujidin. Ilara. Lima yalzamu min tarjihi ahadil mutasawiyaini ala musawihi bila murajihin. Wahuwa muhalun. Kata dia. Misalu. Hanya lah laka tu. Dalil tu. Sebut dah tu. Fisyahidi. Kifata al-mizani. Iza nazarta ilaiha mutasawiyataini. Suma a'adta nazar. Nazara ilaihima. Faraita ihdahuma nadilatan rajihatan alal ukhra. Faminal ma'lumi annan aqla yahkumu bil badihati annahu la budda min sababin. Ha ni sini. Iktada zalika. Fahakada nafsuka wajami'u ma mathalaka minal alami haisu kanat adaman. Fatarajaha wujuduha ala adamiha. Qala Allahu jalla zikruh. وفي انفسكم فلا تبصرون اي ايات افلا تبصرون اليها فاستدلوا بها على الصادق الحكيم. يلو لك تو تو ما تقدم تو دليل دليل pada ada Allah Taala. Ingat tak situ? Tu kalau orang hok luput hari tu nyanyo. Haa, tu dia kena cari semula. Kalau orang mengaji dah baru ni, dia pakai umih tu. Faqad taqaddama. Maka Musa ni kata, fala nutilu. Maka tidak memanjanglah oleh kami. Tidaklah kami memanjangkan. Yang ni, fala nutilu kalam lah maknanya. Atala yutilu ni, yang ni ada maf'ul. Fala nutilu, maka tidak memanjanglah oleh kami. Yang ni, al-kalam akan cakapan. Kami tak panjang cakapan dah tu. Kami tak memanjangkan bi'i'adatihi dengan mengulanginya nyo burhan. Nyo burhan tu. Kami tak ulang dah burhan tu.
Tak panjang. Kalau sebut juga jadi panjang pula. Lama hotel lah kita ni. Habis kat tu. As-sifatu salbiyatu wa birahinuha. Ni satu benda juga kena ambil mak-mak ti sikit. Ni ngaji dengan Tok Uji Solah. Ni Tok Uji Solah yang dinyata. Masalah salbiyah ni nyata dengan dia. Nyata banyak dengan dia. As-sifatu salbiyatu wa barahinuha. Segala sifat salbiyah wa barahinuha dan segala dalil-dalilnya, dalil bagi sifat salbiyah. Ha, tengok yang kata. Sifatul kidami, sifat kidam. Sifat yak ialah kidam tu dah. Idhafah lil bayan belakang tu kalau kita sifat gitu. Sifatun hiyal kidam tu. Kidam tu sifat dah. Sifat kidam. Ha, sifat kidam bukan kodam. Kalau kodam tu tapak kaki. Ada mereka yang mengisbatkan tapak kaki Tuhan. Ada tak? Ada. Yang memang Tuhan ada tapak kaki. Letak dua tapak kaki. Kodamaihi tu. Dua tapak kaki Tuhan terletak di atas arash. Tuhan duduk atas kerusi. Kerusi duduk atas arash. Lepas tu dua tapak kaki dia tu terletaknya di atas arash itu. Oh, tu mujassimah. Oh. Sebab tu baca kodam tu selerok pula. Kidam, kidam. Baca kudam tak apa pula, pakai tak reti po. Tak apa pula kalau kudam, pakai tak tahu po. Kalau kidam itu selerok. Kalau kodam tu jadilah. Wal kidam, apa kidam? Kita terjemah dengan sedia kan? Sedia. Sedia. Sedia ada Allah Ta'ala. Sedia. Sedia dengan makna po. Bukan sedia dengan makna cadang-cadang tu. Persiapan tu, waktu sedia tak? Allah sedia. Sedia apa? Bukan sedia dengan makna buat persiapan. Sedia ada. Tengok nanti lagi. Huwa iyo iyo al-kidam. Tu kidam tu arti dia ialah sifatun sal... bukan arti lagi. Ya nak wayak je ni. Wayak hakikat bagi. Ya nak wayak cerita bagi kidam. Bukan takrih kidam tu. Takrih dia tu takrih lain tu. Huwa iaitu al-kidam tu sifatun salbiyatun. Itu dia. Sifatun salbiyatun. Kita nak buat agungan. Sifatun salbiyatun. Sifatun minas sifati salbiyati. Tak apalah. Iaitu kidam tu ialah sifat. Satu sifat. Bila sebut kata sifat, bukan zat. Lain daripada zat. Tapi sifat ni sifat jenis mana pula? Salbiyatun mangsubatun ila salbil. Tu salbiyah. Mangsubah ila salb. Kena kira molek sini. Kalau sebut kata salbiyah, jadi mangsubatun ila salb. Nisbatun ila dalam kitab Syarah Khuridah kan? Nisbatun ila salbil. Kalau salbiyah, nisbatun atau mangsubah ila salbin. Itu salbiyah. Salbun. Sebab tu masuk ya, ya nisbah. Sebab tu kita termangsub. Mangsub tu sebab ya nisbah. Patah tu tau marbutah menunjuk atau jadi sifat. Sifatun salbiyatun. Kalau syai'un, syai'un salbiyun. Tapi bila sifat, sifat salbiyah. Gitulah, kerana maksud dia mana? Betul tak? Salbiyatun. Apa makna salbiyatun? Ay mangsubatun ila salbin. Ha, sini pun tempat masalah, kenapa? Ya? Salbun tu makna apa? Salbun tu makna apa? Salbun makna apa? Salbun makna apa? Imam Sawi dalam syarah hasyiah bagi Syarah Faridah, Imam Sawi berkata salbun adamun nafyun
Adamun. Tiga ni bi maknan. Satu makna je. Kalau jumpa lagi tak, tiga ni sama. Sebab tu kadang-kadang bila tak reh bagi kidam, yakni Adamun awwaliyati lil wujud. Apa ada? Salah satu kitab Salbul awwaliyati lil wujud. Apa ada? Ada sebagian kitab Nafjul awwaliyati lil wujud. Apa ada? Tiga kelima ni sama. Pertia dia. Salbun, Nafjun, Adam. Apa lagi? Jadi itu bila kata Salbiyah, bila kita kata Mansubatun ila Salbin wa adamin wa nafyin. Tak payah lagi tu, we geti hot ni dulu. Boleh tak? Nampak tu dah. Kemudian, apa makna salbun pula? Atau nafyun tu apa makna? Imam Syarkawi dalam kitab Hasyiah Syarkawi Al-Hududi, wal muradu bin nafyi fil ibaratil mazkurati al-intifa. Murad dengan nafi pada semua ibarat berkaitan dengan sifat salbiyah, nafyun dalam ibarat tu maknanya al-intifa. Fahamnya, nafyun ada dua makna. Makna nafyun dengan makna menafi, dan ada nafyun dengan makna ternafi. Intifa tu ternafi. Hatu orang kaji surah tu tahu. Intafa, yang tafi, intifaan, infa'ala, atau wazan tu. Ternafi. Kena belajar juga cara terjemahan. Cara pahaman daripada surah. Ha tu. Dia terjemah me ke pe ke ter ke ke mana tu, dia kira di sorah. Ngaji sorah mata bina tu imalah. Lepas tu usho paham imalah, dia akan boleh lebih kurang dah nak mula terjemah boleh. Dia tilik terjemahan, tilik kepada bina uhu tuli po. Bina uhu tulin ke apa? Kalau lin tu terjemah gigot tu. Kalau lin ni terjemah gigot. Mudah ya. Kalau li tak di artinya geme menunjuk di atas ta'diyah. Daraba, darbar li ta'diyah kita kata muta'addi. Maka memukul, boleh kata memukul. Tapi kalau kita kata julus, jalan saya jadi sujulusan waktu lazim, tak boleh kata menduduk. Kena kata duduk gitu je. Kerana lazim dia tak ada, dia tidak ada melampaui hadas. Faham tak? Inkasara terpecah. Kasrun memecah. Muta'addi. Kalau inkasara bukan muta'addi, lazim. Ia kesan daripada kasar. Kerana ia mutawa'ah. Ya itu kan? Wabina'uhu lin mutawa'ati. Wawaknan mutawa'ati. Apa? Apa? Tak ingat lah. Usulu athari syai'i an ta'alluqil fi'lil muta'addi bi maf'uli misalnya. Maka inkasarnya terpecah. Bila kita memecah, gelah berterpecah. In fa'ala intifa ni ternafi. Bukan menafi. Ternafi. Makna beza antara menafi dan ternafi. Beza banyak. Ini masalah. Bila faham intifa, fahamnya kata salbun tu pun dengan makna, bukan dengan makna menafi. Salbun dengan makna insilab. Ada beberapa ulama yang beberapa ibarat yang yang soreh dengan makna insilab. Insilab bukan in super dengan intifa. Sama dengan intifa, insilab. Faham tak dia sini? Tak apa dulu situ. Kemudian bila kita geti dah sini, maksud dia fahamnya kata salbiyah ni apa? Sifat yang kita buat tulis bahasa Melayu tak apa dah. Salbiyah. Buat salbiyah. Kau kita baca dulu. Buat tulis bahasa Melayu dulu tak apa. Di salbiyah tu. Salbiyah ialah sifat-sifat yang apabila disebutkan
sifat-sifat itu, maka kita faham ternafi dan ketiadaan perkara yang tidak layak dengan Allah. Contohnya, apabila disebutkan qidam, artinya sedia, maka kita faham bahawa tidak baru Allah. Tidak baru Allah. Maka baru itu perkara yang tidak layak dengan Allah. Yang tidak layak dengan Allah. Dan tidak baru itulah dikatakan ternafi barang yang tak layak dengan Allah. Tu. Ha tu tak kena tulis ha tu. Apa ha tu? Tulis juga ha alif ha tawau tu ha tu. Terus kat tu. terus kat tu. Boleh sudah. Jaga-jaga ibarat ni. Jaga-jaga. Dengan mana intifak kita apa sore molek dengan intifak bila dia tulis intifak semua bila kata wahdaniyat jadi intifakut ta'addud dia datang dengan cara sore intifak ada tak ingatlah saya ada satu kitab jumpa kena kaji cakap pakai ulama sebab kadang-kadang kalau kita pakai zahir tak kena dengan murad. Tak betul dengan murad ulama. Cuma bila kita sebut sifat tu, mafhumnya ternafi benda yang tak layak. Cuba kita tahu. Cuba kita kata. Bila kata kekal, Tuhan kekal dah. Kekal ni apa kekal? Tak binasa. Faham kata tak binasa. Nampak tak? Faham tak? Tak binasa. Bila kata satu, Allah Ta'ala satu. Apa yang kita faham? Allah Ta'ala sedia. Apa yang kita faham? Tak baru. Nampak tak? Ha tu. Sifat nafsiyah tu, sifat salbiyah tu mafhumnya Adam. Adam. Tak nampak lagi tu dah. Kau baca dulu sikit. Taslibu. Sebab pun nak kena hurai. Kerana dia ibarat tu dia je. Ibarat tu dengan cara zahir tu waktu kita keliru. Sifatun salbiyatun yang taslibu an maulana naqisatal hudusi. Sifat yang salbiyah, sifat yang dinisbah kepada ternafi. Sifat tu juga taslibu. Tafsir dah tu. Sifat bagi sifatun tadi. Sifat yang taslibu, yang ternafi lah. Taslibu dengan mana? Tangsalibu. Tu dia kira tu. Karena kalau nafyun dengan mana? Intifa. Maka taslibu, tangsalibu. Yang ternafi lah dan tercabut lah. An maulana daripada Tuhan kita. Ternafi dan tercabut
naqisatul hudud. Ternapi dan tercabut kekurangan baru. Kekurangan baru. Tu naqisah, naqisah ni kekurangan. Al-hudus tu baru. Baru tu dahlah kekurangan tu. Orang panggil idafah lil bayan juga ni. Naqisatul hudus, naqisatul hiyal hudus. Kekurangan yang ialah baru tu. Baru tu dikatakan kekurangan. Baru ni kekurangan dah. Kekurangan bagi Allah. Ada. Baru ni satu sifat kekurangan bagi Allah Ta'ala. Patut adakah baru ni layak dengan Tuhan? Tak layak. Baru ni katakan ma la yaliku bihi. Benda yang tak layak dengan Tuhan. Bila sebut kidam, ternafilah baru tu. Kekurangan baru tadi ternafi. Dengan sebab kita kata, kita faham kidam, kita faham kata, ternafilah kekurangan baru itu. Tu, faham tak? Nampak tak? Boleh lebih kurang dah. Maulana naqisatul hudus. Tengok dulu, lagi kita nak hurai banyak. Wa huwa awwalul khamsi. Dan iaitu, iaitu al-qidam ni, sifat qidam ni, awwalul khamsi, ialah sifat yang pertama dari sifat yang lima. Awalul khamsi, awalul sifatis salbiyatil khams. Dia ada lima kan? Qidam, baqa, mukhalafa, qiyamun nafsi, wahdaniyat. Lima sifat. Semua sifat salbiyah, lima sifat. Iaitu awalul khamsi, awalul sifatis salbiyatil khamsi. Qidam ni merupakan pertama daripada sifat salbiyah yang lima. Pertama ni di segi sebutan sajalah, bukan wakil-wakil ni tidak ada yang dulu kemudian. Kita tahu dah tu. Dibilangkan awal-awal sifat. Dalam jawab dalam koridor tu dia buat asing selalu. Malah agak lah dalam koridor tu. Apa dia dalam koridor? Al-Makbul. Izzahirun bi anna kulla asari. Jawab dalih. Jadi bila mu'asiril fatabiri. Sekat tu. Wazi tu sama sifatan nafsiyah. Hak tu wujud tu sifat nafsiyah. Summa taliha khamsatun salbiyah. Kemudian mengiringkan salbiyah. Mengiringkan akan nafsiyah oleh sifat salbiyah yang lima. Wahyal kidam. Bizzati fa'lam wal baqa. Qiyamuhu bin nafsihi nintatuqa. Takhalufun. Tidak. Takhalufun lil ghairi wahdaniyah. Lima. Wahdaniyah itu tiga. Wahdaniyah. Fizzati aw sifatihin aliyah. Satu lagi. Wal fa'li. Tiga. Wahdaniyah pada zat, pada sifat, pada af'an. Tu. Ngapa rasa tu? Jawharah tu. Jawharah pun apa? Khuridah pun kita hafal. Duduk mesin, ingat dua tu pada dah. Gue kena bawa juga klip rumah satu mata. Hak Usuluddin ni. Nak azal lagu tu. Mukarrah tu banding apa boleh. Nak peksa ngapa tu banding. Mukarrah. Mata sikit ya. Allah, ya Rabbi. Tipih sangat. Tipih. Mukarrah tu banding. Nak ibtiat. Mukarrah. Saya ingat tahun dua syariat ni. Oh ni mukadaya ni. Bukan kodaya. Hang kodaya dah. Kodaya fikhiyah ni. Teman. Orang dulu buat teban ni. Orang tu boleh imtiyah. Saya cuba ringkaskan. Boleh teban tu lagi. Tu pun tak habis nak apa ni. Tak habis nak apa. Tapi sungguh kita apa boleh. Mukarrah-mukarrah kan. Kitab ni sikit-sikit je. Cuba singat, cuba tengok. Jawahara ni tiga minggu. Habis. Ngapaui sungguh tiga minggu je. Sikit-sikit dah tu. Haji Rumiah ni saya ngapa 15 hari. 15 hari Haji Rumiah. Main-main kata main-main dah kerak dah pisah. Orang tua-tua dah kerak dah pisah. Nanti menyuruh tu selit. Kumunggu masa tu. Kelik sekolah, duduk sekolah tu. Asal budak-budak lagi. Haji Mia duduk selik lagi kocak.
jalan-jalan sudah ngapal lepas tu tak. Jadi habis juga. Pasal 15 hari. 15 hari. Gitu je. Sikit je. Sikit. Kita esok nak peksa. Malam ni ingat lah ni. Tuan. Sehari je je ingat. Ada dua hari lagi nak peksa ni. Ingat lah Bin. Pak Haji Rumia. Kan bulan-bulan. Tak ingat lagi. So, tika muda ni ingat. Tika muda. Yang muda. Bila tua tu dia dia dekat lama. Kalau hafal tika tua ni, ya mudah lupa. Mudah lupa. Dan Syekh Qadir Madili katanya berpuluh-puluh matan dalam dada dia, tak silap saya 50, 60 lebih. Babullah, babullah cenak kata tu. 60 ke 70 tahu lah. Matan, segala matan-matan ilmu dalam dada dia. Dia daripada Mekah kepada Madinah, dia naik kereta pergi daripada Mekah ke Madinah. Daripada Mekah sampai Madinah tu dia ingat apa mati. Ingat segala mati dah. Sampai di Madinah habis matan 50 tu. Dia pelacar. Maknanya dia ulang-ulang dalam kereta. Tu, kau kena. Syekh Qadir tu kau duk pendang lagi dah ngaji dengan Pak Cuhing tu. Dia ambil apa? Makan upah. Upah mukup adi. Dia duit tak ada. Dia mari Indonesia tu. Dia mari ngaji. Lepas tu duit tak ada. Sampai masa demo duk mukup adi apa semua. Teka duk. Itu dah. Dia makan upah. Lepas pada sudah siap tu. Dia mari dia nyana dengan. Nyana kok-kok apa. Kok-kok basah-basah tu. Kok-kok rumah padi. Dia apa mati. Krum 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 krum. Allah yang dah duduk di pendang tu. Allah dah. Sedak dah mati-mati. Mata Syekh Qadir Al-Mandili tu. Kita lah minta sikit lah tak boleh. Syekh Qadir bukan Al-Azhari pun. Orang yang gelar Al-Azhari ni hebat. Bagi kita ni gelar Al-Azhari dah. Tapi tak ada apa. Malu. Malu. Kalau tak ingat Al-Jurmiyah, tak ingat Al-Jurmiyah tu, jangan letak Al-Azhari lagi dalam Facebook. Kalau tak ingat Al-Jurmiyah, jangan tulis Al-Azhari tu. Gabuh dulu. Jangan gelar tu. Malu. Al-Jurmiyah tu. Setengah syekh tak Al-Fiyah. Baru lagi gelar ke Azhari. Kita tak Al-Jurmiyah dulu tak parah. Wasummiyat salbiyatan, dan dinamakan dia akan as-sifatul khamsu tu, dinamakan sifat yang lima tu salbiyatan, sifatan salbiyatan. Sebab apa ulama panggil salbiyah? Tu sebab apa ulama panggil salbiyah? Ilat pada summiyatnya. Li anna makna kulli wahidatin minha salabat naqsan. Salaba yaslibu lah. Salabat naqsan an maulana la yaliku bihi ta'ala. Kerana bahawasa makna, bila sebut kata makna ni madlun atau mafhum, boleh kata belakang tu. Kerana bahawasanya maksud ataupun makna bagi tiap-tiap satu darinya dari as-sifatil khams, makna dia tu jangan tilik lapar. Makna dia tu, makna bagi tiap-tiap satu daripada lima sifat tu. Bila sebut kata kidam, apa makna dia? Bila kata baka, apa makna dia? Ha, tiap-tiap makna dia tu salabat. Kau buat anak tu salabat naqsan. Ternafilah iyo. Ha, iyo kulli wahidatin. Ternafi naqsan, kekurangan. Ternafi kekurangan. Ternafi kekurangan. Ternafi itu salabat tu an maulana, ternafi kekurangan dari Tuhan kita. Tu. Bila sebut kata baqa, ternafilah binasa dari Tuhan kita.
Bila sebut kata sedia, ternafilah baru dari Tuhan kita. Bila sebut kata wahdaniyah, ternafilah berbilang-bilang Tuhan kita. Itu tu, ternafi kekurangan tu daripada Tuhan. Kekurangan yang la yaliqu bih, sifat pada naqsan tu. Kekurangan yang tidak layaklah ia naqsan. Tidak layak dan sepatutlah ia kekurangan tu bihi, dengannya, dengan Allah Ta'ala. Tak layak dengan Tuhan. Ini cara dapat domain tu. Tengok kalau la apa yaliku ni, boleh tahu lah tu. Ya ada yaliku bi. Lepas pada bo tu orang lah lebih kurangnya. Faham tak? Lepas pada bo tu tidak layak ia kekurangan. Kalau kita tunggu makna bahasa Melayu, tidak layak ia Allah. Boleh kata gitu. Tak layak dengannya dengan kekurangan tu. Boleh kata gitu dah. Tuhan tak layak dengan kekurangan tu. Sebenarnya mengikut uslub Arab, tidak layaklah kekurangan tu dengan Tuhan. Yalah. Kalau kata tidak layaklah kekurangan itu dengan Allah, berarti Allah lebih tinggi lagi. Allah Ta'ala lebih mulia. Kekurangan tu tak layak dengan dia. Kalau kata tidak layaklah Allah Ta'ala dengan kekurangan tu, berarti kekurangan tu lebih pada Tuhan. Tuhan tak layak dengan dia. Nak baik tu tak? Ya tu. Tak serupa tu. Maka sini la yaliku bi, hidamai nyatanya Allah Ta'ala. Sebab dia tafsir dengan Ta'ala tu. Berarti kata domain tu rujuk kepada Allah. Boleh? Boleh tak lah? Gitu tak? Ngatuk dah lah. Ngatuk lagi. Suka. Tak wani nak bayar. Bayar betul-betul tak apa. Ya kata dilalatul fa'li akwa min dilalatil qawli, kata dia. Aku akan tunjuk dilalatul fa'li wakwi nampak mengatuk itu. Lebih kuat daripada aku kata aku mengatuk lagi. Ha. Dia pakai kaedah tu. Dilalatul fa'li. Buat rupa gitu. Ha dah. Ha sikit lagi. Masuk ni sikit lagi ni boleh ni. Oh sikit lagi tak apa. Wa'lam annal kidama kidama Allah kita kidima. Ya buhul sifat tu hening. Citakkan dia. Kita nak ngarang kitab-kitab apa masa depan lagi. Bila kita buat satu susunan kitab, jangan segera keluar lagi. Sekurang-kurang sebelum daripada citakkan, bila sudah siap, sebelum citakkan, kena duduk dengan kita dulu setahun, setengah atau dua tahun. Dalam masa 2 tahun ni kena ulang tengok untuk nak tasih. Lepas tu untuk we orang lain tengok. Ni kadang-kadang kita cepat. Oh ni sudah hari ni, bulan depan tu nak cetak dah. Sebab tu jadi salah banyak tu. Kira dulu, kira duk we lama. Sebab cuba kita tengok kadang-kadang bila kita buat, bila kita baca, ya kita rasa je dari Facebook kan misalnya dah. Kita tulis apa status ke apa-apa misalnya. Bila kita tengok sekali, tak apa dah. Nampak je, kena berlaku dah. Tulis saya apa semua. Tapi bila lepas pada tu, sehari kita mari baca pula. Oh, banyak lagi jatuh huruf-hurufnya. Nah, tengok. Dengan sebab lama masa tu, ia akan boleh ulang tengok semula. Jelah tak? Jangan gaduh lagi. Lepas tu, apa banyak. Lebih lagi ni bawa pergi kepada Baitullah. Tawah dulu. Karangan kita tu tawah. Minta Allah Ta'ala hasilkan barakah dia dan minta keikhlasan kepada kita sendiri apa semua. Ha tu cara dia lah kata tu. Tu. Bahaya tak? Kita lah tawah tapi bawa dia. Bawa dia mudah-mudahan hasil barakah. Ketika tawah tu doa kepada Allah Ta'ala. Ya Allah ya Tuhan ku, bagilah keikhlasan kepada aku dalam segala karangan ku ini. Bagilah keberkatan kepada ku ya Allah. Bila cita tu dia tak timur perasaan riak wujud mari. Ketika kita cita, oh kita dia ni hebat lah. Ha sedap kita tu pengarang. Timur perasaan wujud mari. Ha tu rusak pula tu. Pahala kita. Betul tak?
Ha ni kalau TikTok pun tak apalah ni darun nut ni. Saya Itimal kata ketika TikTok ketika type ni dia tak ada nut. Lampu dia apa? Lampu dia tu tak ada. Sebab tu silap baris tu. Wa'lam annal kidama yutlaqu daratan. Hadap ketahui oleh engkau. Ialah kita bahas dah dalam kitab dulu kemarin dah. Annal kidama akan bawa sekidam itu. Tahulah bahawasanya sifat kidam tu qulu. Yutlaqu daratan, digunakan dia akan kidam. Yutlaq yang yustakmalu. Gitulah dah. Bahawasanya kidam itu dipakai, digunapakai akan dia, akan lapar kidam ni taratan pada satu ketikanya. Satu ketika, kalau tadi kata teka-tekahnya, ha kita. Hei, teka-tekahnya dipakaikan alama talat muddatuhu wa ta'aqaba alaihi aljadidani al-lailu wan naharu. Ha nampak juga nyatalah. Dipakai di atas sini je kata kidam yutlaqul kidam ala ma. Ma tu bukan kidam, ma tu qadim. Kalau gini dia kena kata annal kidama yutlaqu taratan ada ala tuli muddah. Ha maka tuli tu barulah masuk dengan kidam. Faham tu dah? Kena jaga-jaga ni. Ni ibarat bermudah-mudah ni. Kalau kata kidam ni, kidam sini yakni kidam bimakna qadim. Barulah dia masuk dengan matalat muddah tu. Boleh faham tak cara ni? Ha? Tak faham lagi. Ya kalau kata itlakkan kidam di atas, kidam tu sifat bukan benda. Maka nak itlakkan kidam dia kena itlak atas sifat juga. Wi sama-sama. Mutlak dan mutlak alai itu kena sama. Sama benda. Maka di sini itlak kidam di atas ma. Ma talat muddatuhu tu bukan sifat. Kena ke diri benda tu dah. Matolak tu dikatakan qadim. Allah, ni kena jaga. Tak apalah kalau kita kaji ibarat tu jadi kira lagu tu. Qidam tu bermakna qadim gitu. Supaya nak bimuafakat antara mutlak dan mutlak alai. Nah, kita tengok ibarat ulama-ulama lah. Kalau ibarat ulama yang orang panggil yang halusi seperti dengan Imam Syarqawi masalan atau Imam Bajuri masalan, ibarat-ibarat tu jadi halusi. Halusi sehingga kita nak kritik tu payah. Tak nak timur perasaan banyak, tidak timur bila baca tu tidak timur perasaan apa i. Dia tak bermudah-mudah. Ni bukan salah, tak apa juga kata gini, tapi jadi orang panggil atas jalan pintas lalu mudah-mudah gitu je. Nah, berang kalinya untuk muktadi adik kena. Tapi bila kaji itu sungguh kadang-kadang qadim tu lah. Annal qadima yutlaqu taratan ala ma. Kalau nak pakai kidam betul-betul kena kata ala tulil muddah. Ya tu. Barulah sah. Eh dah. Eh. Apa? Boleh. Tak apa. Hendak ketahuilah bahawasanya kidam, bila sebut kidam dalam bahasa Arab, kadang-kadang taratan satu ketikanya dipakai di atas ma talat muddatuhu, barang yang tola. Tola ni apa? Tola ni apa? Kalau tola guna kepada barang tu maknanya panjang. Kalau guna kepada masa tu maknanya lama. Lama tulus zaman, bukan panjang masa lah. Lama masa. Ha tu dia. Situlah. Ma talat muddatu, barang yang lama oleh masanya, masa barang tu. Lama barang ni. Barang yang lama masanya. Lama masa. Lama mana bila kata kata lama ni? Ulama fiqh dobitnya setahun sekurang-kurang.
tahun ke atas. Boleh buat gini lah. Muddatuhu ay wa quddirat bisanatin. Wa quddirat bisanatin. Dan ditakdirkan masa tadi tu dengan setahun. Ulama fiqh kira setahun. Boleh panggil qadim kena setahun ke atas. Boleh panggil qadim. Kalau nak tolak, aku tolak akan isteriku. Masalah kita berlapar. Aku tolak segala isteriku yang qadim. Misalnya, aku tolak segala isteriku hak lama-lama tu. Maka akan tertolak segala isteri yang sudah kahwin setahun ke atas. Tu. Dan tak tertolak isteri yang baru kahwin kemarin. Gitu. Tu cara ulama fiqh kira. Aku merdeka hamba ku yang qadim. Maka hamba yang yang duduk dengan kita setahun ke atas akan akan dapat merdeka semua dengan lafaz tu. Satu lafaz qadim di sisi ulama fiqh dobit lagu tu. Kita ni qadim nak hidup Mesir. Qadim lah. Dua tahun lah. Kalau budak baru mari tu jadid. Ana jadid ni jadid lagi. Jadid lagi. Duduk lama mana? Ana jadid. Ana jadid. Berapa tahun Mesir? Tiga lah. Gadid pun gadid. Adim. Bukan gadid. Adim dah tu. Adim dah. Kita ni adim dah. Koding dah kita ni. Macam. Koding dah. Ni jadi lagi. Jadi ni pelajar ngaji markah tu. Jadi. Kata jadi. Kalau kata lama tu kena koding dah. Tu kira kadang. Itu mengikut kadang-kadang bila gunakan kodim tu dengan makna tu. Barang yang lama masa dia. Kalau berah tu orang panggil berah apa? Usai lah. Berah usai dah tu. Lama padi tu setahun lebih lah. Anak-anak memang habis lah. Usai lah berah ni saja. Tu kira. Mudah. Wa ta'aqaba alaihil jadidan. Atau kepada tolat. Dan barang yang apa ta'aqaba? Ta'aqaba ni bergilir ganti. Barang yang bergilir ganti atasnya atas barang tu. Bergilir ganti oleh al-jadidan. Oleh dua yang baru. Apa jadidan? Al-laylu wal-nahar. Ni itulah bahasa Arab bila kata al-jadidan. Al-laylu wal-nahar. Sebab as-saqalan masalahnya. Jinda manusia masalahnya. Kalau kata al-azharan. Azharan ni ke apa? Matahari dan bulan. Sebab al-azharan ni matahari dan bulan. Al-syamsu wal-qamar. Al-jadidan, al-laylu wal-nahar. Bergilir ganti ke atas barang tu oleh dua masa tu. Hari siang dan malam. Malam dan siang. Nampak tu, malam dan siang. Kalau mengikut Arab je kena malam dulu baru siang. Tapi kalau mengikut Barat, siang dan malam. Kita ni ikut Barat. Tulis tu. Kita cakap siang dan malam. Kadang-kadang malam dan siang. Guna malam dan siang tu, hak tu, hak Arab. Al-laylu wan-nahar, malam dan siang. Yang kata, jadi bergilir ganti malam dan siang. Cerah, gelap, cerah, gelap, cerah, gelap. Habarai tu dikatakan barai qadim. Barai qadim. Hati orang panggil qadim zamani ni, ni, ni. Ni kidam zamani di sini ni. Kidam zamani, kidam yang lama masa. Boleh buat gitu, boleh buat di, di apa? Ma talat muddatuhu buat gini. Wahada. Wahada yusamma indana. Wahada yusamma indana bil qidami zamani. Bil qidami az-zamani. Tu nak gitu. Wahada dan bermula ini. Ini ma talat muddatuhu ni. Inilah yusamma dinamakan dia akan ini indana di sisi kita Ahlus Sunnah wal Jamaah lah. Jangan kira alif lah siapa. Alif lah siapa. Bila kita lak lafaz kidam zaman ni maksud lain. Lain Muhammad dia. Maksud lain. Kita Ahlus Sunnah wal Jamaah ni kira gini. Kita Ahlus Sunnah wal Jamaah bila kata kidam zaman ni. Ni dikatakan kidam bil kidamiz zamani. Lama masa. Lama masa. Usai lah, tua lah, lama lah.
tu sebab tu bahasa Melayu kan kadang-kadang sedia ni hok lama masa ni. Eh, hok bila ni hok sedia dah. Ha, sedia tu dengan makna lama masa tu bahasa Melayu pun. Ada tak? Eh, ni bini hok mana bini ni? Oh, hok ni hok sedia. Hok sedia dah. Hok baru dah kan? Tak ada lagi. Tak ada lagi, tak ada kata sedia lagi lah. Tak pun boleh kata sedia dah dan mengikut lurah tu pun. Tapi bahasa Melayu tak cakap lagi sedia. Ya kena ada dua biasanya. Kereta ni hok mana pula? Ah, kereta baru. Apa hok sedia? Hok sedia jual dah. Hok sedia tu jual. Jual mana? Hok lama tu jual dah. Ni hok baru dah. Ha, sedia lawan baru tu. Ha, tu lawan baru. Nampak tu dah? Boleh tak? Boleh. Apa sedia bahasa Melayu pun ada kecek ke eh? Sedia dah. Lepas tu sedia bahasa Melayu laginya, sedia dengan makna cadang bersiap. Sedia payung sebelum hujan, sedia amalan sebelum mati, dia kata. Tak itu. Tu sedia tu makna cadang. Cadang. Bersedia, bersiap sedia. Bersiap siaga. Oh. Ada juga siap siaga ni, ada tak? Ada rasa kan? Saya ingat. Siap siaga. Tukar dia buat nasib sekolah dulu tu. Siap siaga sedia berkorban. Rela sangsara. Pasti sanggup. Ada sedia tu kan? Maka kata dia, inilah dinamakan yang kidam zamani. Wal kidamu bihadal makna musta'ilun ala maulana jalla wa azza. Dan bermula kidam. Hal keadaan kidam tu bihadal makna, dengan ini makna. Kidam dengan makna ini ni, dengan makna lama masa ni, kidam begini ni, musta'ilun ala maulana. Tak boleh jadi. Tak boleh terima. Di atas Tuhan kita jalla wa azza. Tak boleh ya di atas Tuhan. Hak ni makhluk. Tu kerana Allah Ta'ala tu tak kait dengan masa. Nak kata masa lama mana dia ni. Berartinya bila kata mustahil atas Allah, kita nak kata Tuhan ni tua dah. Tak boleh. Allah ni nyanyok. Tua dah. Tak boleh kata gitu. Tak boleh kata gitu. Hak tu kita itlakkan mustahil. Benda mustahil kepada Allah Ta'ala. Mustahil tu tua muda gitu. Aduh, mustahil atas maulana. Ib ya ta'ala ayyaku. Ib ya ta'ala ayyakuna wujuduhu. Ib ya ta'ala kerana tertinggi. Gana lah bagi tu. Ayyakuna. Kena gitu. Ayyakuna gana jadi fa'il bagi Ta'ala. Ya Ta'ala tu Tuhan sendiri dah. Ta'ala tu sifat Tuhan. Fa'il bagi ya Ta'ala ya kena Allah. Bukan yakunu wujuduhu. Jadi panjang tu. Kenapa kata begitu eh? Kalau kata Ib ya ta'ala kerana tertinggi iyo iyo maulana. Tertinggi ayyaku, yani an ayyakuna wujuduhu zamaniyan. Dia kena kata gitu. Skor support tu laku tak? Ha? Ada tak? Support tu tak? Ya ta'ala. Ini skor. Sama tak eh? Sama? Hmm? Tak sama? Ada ke apa? Ha? Di mana? Di mana? Lepas ya ta'ala tu. Id ya ta'ala, apa tu? Rabbuna. Apa tu? Ayyakun. Haa, tu jatuh. Ya ada Rabbuna lagi. Pak ya ta'ala, Allah. Allah Ta'ala. Lepas tu ta'ala Allah an, an tu dia ada an lepas pada tu. An ayyakuna. Ha, dia panggil apa tu? Ibarat dia.
Kena kata id ya ta'ala la oi nuskah tu oi. Id ya ta'ala rabbuna tu mak eh. Kerana apa kata mustahil atau Allah Taala? Kerana tertinggilah oleh Tuhan kita, tertinggilah Tuhan kita ini tertinggi ayyakuna. Jadi an ayyakuna daripada tertinggilah daripada bahawa wujuduhu adalah adanya ada Allah Taala tu. Tertinggi daripada bahawa adanya ada Allah Taala tu zaman hu rabbuna itulah kalau rabbuna itulah wujuduhu wujudu rabbina tu zamaniyan mansuban ila zaman mansuban ila zaman ha tambah weh tambah weh ya ta'ala ay rabbuna ada rabbuna wa fi nuskatin rabbuna ha tu aula tu nyata tu tak deh nak banding dulu jangan nak kaji tengok jangan duk jadi baca semata jangan kira ya ta'ala ni sifat Tuhan. Hak yang bagi ta'ala kerana Tuhan. Ta'ala Allah. Ta'ala Allah. Ta'ala Allah ta'ala. Ta'ala Allah anzalik. Tengok yang kecil. Ta'ala Allah anzalik. Berarti Allah tu hak yang bagi ta'ala. Lepas tu ada an. Maka sini. Ya ta'ala ay. Nanti tak mari lah. Yang kena kira lah. Hak yang tu. Kalau tidak ada Rabbuna tu pun. Kena rajuk kepada Maulana tu. Tak boleh rajuk. Tak boleh ambil. Ayyakuna tu hak yang bagi ta'ala. Tak boleh. Agaklah. Kerana tertinggilah ia Tuhan kita, tertinggilah Rabbuna daripada bahawa adalah wujudnya wujud Allah tu zamaniyan mansuban ila zaman. Apa kesimpulannya? Tertinggi. Yani Allah Taala tulis mana? Tulis di zamanian, yakni ada Allah itu tidak berkaitan dengan masa. Ada Allah itu tidak berkaitan dengan masa. Dan tertinggi Allah Ta'ala. Dan tertinggi Allah Ta'ala daripada kaitan yang tersebut. Itu maknanya itu. Itu maksud zamanian. Dibangsakan kepada masa. Hei Zahid ni eh. Bila dah warna kemarin. Hari ni. Esok. Ha, boleh kait dengan masa begitu tu makhluk. Allah Ta'ala dah tanya mata. Tak boleh pada Allah Ta'ala. Bila tak boleh. Makhluk ni yang berkandung dengan makulah mata tu. Allah Ta'ala tak ada terkandung dengan makulah mata. Tak berkait dengan masa. Tapi kalau tata juga kecek atas jalan kita, muafakat dengan kita. Sekarang Allah Ta'ala buat apa? Sekarang Tuhan buat apa? Sekarang tu nisbah kepada kita. Daripada Allah Ta'ala, tak ada sekarang. Tak ada. Lagi akan datang. Bagi Tuhan. Nisbah kepada Tuhan tidak kait dengan masa. Tapi dia tanya juga, kita tanya ni. Sekarang Tuhan buat apa? Kita kecek sekarang tu nisbah kepada ada kita yang bermasa ini. Tu ya. Eh tak? Allah Ta'ala tak terkait dengan masa. Eh sekarang ni Allah Ta'ala sedang. Misalnya. Sekarang tu kita cakap lagu tu dengan sebab kita yang bermasa ni. Kita boleh tanya begitu. Tapi Allah tak terkait dengan masa. Faham tu dah? Boleh tak? Faham tak? Maka sini dia kata Allah Ta'ala tertinggi daripada dinisbah kepada masa begitu. Idh zamanu wal makanu min sifatil hawadisil mahbusina sijnan alami. Sijnan nak jadi apa? Jadi apa sijnan? Ya kena kata mangsubun binatil khafid. Kena mangsubun binatil khafid. Asalnya fi sijni gitulah. Fi sijnin alami. Kita dulu kita anu jadi apa? Fi. Oh, nyata weh. Patut.
Fi. Ha, ternyata lagi. Fi sejenis yang mahbus fi ditahan. Dipenjarakan di dalam. Ha, tu tu. Dalam sijil, dalam sijil, dalam penjara. Ternyata fi fi sejenis alami. Kalau tidak ada fi pun tanggung di atas mansubun tu binadzil khafid. Nasab dengan hadah huruf khafad iaitu fi itu juga. Fi sijnil alam. Nampak sikit ni dah. Kerana dia kata, sebab apa Allah Ta'ala tertinggi daripada tersebut? Ilat pada ya Ta'ala tu, ilat bagi ilat. Kerana apa boleh kata Allah Ta'ala maha tinggi daripada berkaitan dengan masa? Idhiz zamanu, kerana bermula masa itu. Wal makanu, dan tempat itu. Masa dan tempat itu min sifatil hawadisi, adalah ia setengah daripada sifat-sifat benda baru. Masa ni kok mana pula? Masa sifat benda baru kan masa? Zaid ni pun tak boleh bersifat dengan pagi. Zaid yang pagi. Ya, masa ni bukan sifat. Berkait dengan masa tu sifat. Bermasa tu dikatakan sifat. Tak. Allahu akbar. Ganah gini dia kira banyak ni saya. Az-zamanu, dia nak kata gini ni. Az-zamanu ai at-taqayyudu biz-zamani. Baulah nyata masuk jadi sifat. At-taqayyud berkait biz-zaman dengan masa. Ha tu kira dah. Idz-zamanu jadi id kerana at-taqayyudu biz-zamani wal makan. Kerana berkait dengan masa dan tempat itu min sifatil hawadis, daripada sifat benda baru. Bertempat, sifat benda baru. Bermasa, sifat benda baru. Bukan diri masa tu tak, bermasa. Bermasa tu taqayyud bizaman. Itulah makulah ya. Makulah, maksud makulah tu. Nampak tu dah? Nampak tak tu? Tak apa, kira-kira lagi. Sedap cara dia. Ya. Sedap. Ni. Masa duduk ngaji tu ni. Masa duduk ngaji tu, uyu soleh tu. Nyata banyak jadi. Allah Ta'ala futuh. Saya lah. Boleh kata gitu. Kita ngaji dah Allah pun ngaji banyak dah usul. Tapi tak hasil mana. Boleh tu boleh. Tapi waktu tak tepat, tak jelas je. Macam dengan buka, tak buka. Sikit-sikit kita. Lepas pada tu, pengajian tu. Masa duduk di sik tu. Kok kita mengaji mari semua tu. Ternyata orang panggil terbuka. Kadang-kadang bukannya sebab kita bukan dengan sebab kita duduk mengaji sangat. Kita duduk di situ pun. Kita bersuhbah dengan dia pun. Dia terbuka banyak. Banyak tu yang terbuka. Jadi kita ada muskilah lagi. Ibarat-ibarat. Ini keberkatan juga tu. Salah satu keberkatan guru tu. Tu jaga tu situ. Deh. Tapi nahu tu, di dalam tu, buka. Nahu. Kalau usul tu tak tahu buka mana nahu dalam. Kalau usul din. Tapi kalau nak kepada Allah-Allah tu, situ jadi buka. Bila duduk situ jadi murah. Mudah faham. Ibarat ulama. Ibarat kita tentang masalah ni. Allah-Allah ni. Masalah zuk ibarat ni. Zuk masa-masa duduk dalam tu. Perasaan. Masa duduk dalam tu. Tapi masalah akidah. Jadi selit-selit tu. Masa duduk disik. Nampak jadi bagi ini sebenarnya ni isyarat kepada pendapat ini ni ataupun ini ni kiamat tadilah ni ataupun hanya ya ada situ. Usahalah kita. Lepas tu duduk dalam, lepas tu padahal duduk dalam pun ngaji dengan babota sendiri dia. Babota pun anak murid sekel dah tu. Ayah dia sekel pun boleh banyak dengan dia, dia suki apa semua. Tapi masalah futuhnya rasa-rasa mari di masa duduk di sik.
5 tahun dah ulang-ulang. Kita ulang ngaji 5 tahun dah. Ha, maknanya ulang tu ulang pengajian dalam bulan Ramadan khususnya belum pada Ramadan kita pergi. Pergi. Lepas tu ngaji-ngaji lagi. Sehingga habis visa, pasport. Pasport 5 tahun habis pasport tu. Berhenti. Tak pergi lah. Amal satu boleh banyak. Kitab Usuluddin. Lepas tu kita kaji pun banyak masa tu. Tu. Ngaji lagu tu eh. Cara dia. Cara dia kena ngaji, cari ngaji. Habis dah. At-taqayyud dengan masa dan tempat itulah min sifatil hawadis. Kerana bermasa dan bertempat itu setengah daripada sifat benda baru. Kita lah ni bermasa ni. Masa pukul apa? Kita yang bermasa pagi. Masalah. Kita yang bertempat di situ. Ha, tu. Bertempat bermasa tu sifat bagi benda baru. Benda baru al-mahbusina sijnal alami. Perkara yang baru yang dipenjarakan, yang disekatkan, yang ditahankan mereka itu hawadis ditahan fi sijnin alam, di dalam penjara alam ini. Terpenjara kita ni. Benda baru ni ditahankan di dalam penjara, penjara alam. Jadi dalam alam jadi serupakan dengan penjara. Fi sijnin alam ay fil alami al-mushabbahi bi sijni. Di dalam alam jadi serupakan dengan penjara dah. Kita dalam penjara tak lagi ke mana. Duduk dulu. Maka dalam alam ni pun tak lepas juga daripada bermasa dan bertempat. Muka kita benda baru. Benda baru ni ibarat kata. Ibarat seperti dengan perkara yang disekatkan di dalam penjara dah kita. Tak lepas daripada bermasa, bertempat. Berapa lagi? Bertempat, bermasa, lepas tu berapa lagi? Berkelakuan hai'ah tu hai'ah ni atau segala makulah yang 10 tu hanyalah berlaku tu kita benda baru ni dia tak lepas daripada 10 tu tu mahbusin disekatkan di dalam penjara alam dia kata gitu. Allah Taala ada sebelum ada alam ini. Tuhan ada sebelum ada alam ni. Macam mana Tuhan disekatkan dalam alam? Macam mana Allah Ta'ala boleh dikatakan tertahan dan tersekat, terkait dengan alam? Dia ada sebelum ada alam lagi. Faham tak? Kalau Allah Ta'ala berpagi juga, balik sebelum ada matahari, Tuhan berpagi dah. Bergapa? Belum pada ada matahari dan bulan, Tuhan berpa? Berpagi ke bermalam ke? Sudah tak? Tak boleh kata. Allah Ta'ala tidak berpagi, tidak bermalam. Dan sampai sekarang ni pun Tuhan tak berpagi, tak bermalam. Ada Tuhan tak berkait dengan masa. Kerana dia tu ada sebelum ada masa lagi. Faham tak? Haa tu. Sikit lagi ya. Sikit tak? Wa aidan az-zaman wal makanu hadisani makhlukani. Dan juga bermula masa dan tempat itu hadisani barulah kedua-dua. Baru. Masa dan tempat tu baru ya. Makhlukat lagi pula diciptakan akan kedua-dua. Makhluk. Jadi makhluk. Zaman tu makhluk. Makan tu makhluk. Tak apalah tu. Kalau kita nak kaji dengan cara halus lagi, pergi kaji dalam ilmu makula. Zaman tu khilaf ulama tentang masuk zaman. Itu wujudi ke amrul itibari. Kira pula situ. Tak apa tu. Zaman dan makan tu hadisan baru. Baru berlaku ya. Baru ada ya. Lagi pula makhlukah diciptakan akan dia. Akan kedua-dua. Allah Ta'ala buat. Tempat tu Tuhan buat. Masa tu pun Allah Ta'ala menciptakan matahari bulan tu. Kalau gitu, bila masa dan tempat tu benda baru. La yattasiful bari bihima. Tidak berkaitlah oleh Tuhan dengan kedua-dua. La yattasifu, la yataqayyadu. Tidak berkaitlah Allah Ta'ala dengan kedua-dua. Dengan makan wal zaman. Zaman dan makan. Allah Ta'ala tak berkait, tak bergantung dengan masa dan tempat tu. Kerana benda tu benda makhluk. Faham tak? Kalau itu bila kata la yatasiful bari bihima. Sebab apa kata tidak bersifat dengan dua-dua tu? Ilak pada la yatasifu. Kerana apa boleh kita kata Allah Ta'ala tak berkait dengan masa dan tempat? Id yasta'ilu ala maulana
kerana mustahil dan tak boleh jadilah di atas Tuhan kita ni ayat tasifa bil hawadisi bagi mustahil. Mustahil dan tak boleh jadi di atas Tuhan kita bahawa bersifat ia Allah bil hawadisi bisifatil hawadisi ya kata itu. Ya tasifu bil hawadis bisifatil hawadis. Mustahil bahawa Tuhan bersifat dengan sifat benda-benda baru. Mustahil Allah Ta'ala bersifat dengan benda baru. Maka bermasa dan bertempat itu sifat benda baru. Maka mustahil Allah Ta'ala mana bersifat dengan sifat benda baru gitu. Ya heret leret leret. Ini apa yang ni? Ya Qadim ni ya. Qadim itu taratan ju telaku ala ma talat muddatuhu. Tu ya nak ayah tu ya. Lepas tu leret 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 mari sampai sini. Maka sampai ke masa kita pun leret juga. Kena buti situ dulu nampaknya dah. Wa yutlaku wa yuradu bihi adamul awwaliyati lil wujud. Ha, hok ni makna yang dimaksudkan. Ha, ni hok ni kita nak ngaji ni noh ni. Itlaqkan kidam kena ke atas adamul awwaliyati lil wujud. Ha, hok ni makna bagi kidam. Ini bagi kidam zati hok ni. Hok ni lah kidam zati. Hok tak ni kidam zamani. Hok ni kidam zati. Habis dulu insyaallah sama semua. Allah Subhanahu wa taala a'lam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'amalin la yurfa wa du'a'in la yustajab. Wa nas'aluka 'uluman nafi'ah wa arzaqan wasi'ah wa 'amalan salihan maqbulah. وسعادة الدارين وحسن الخاتمة وأدخر الرادقين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين يا